Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita jumpa lagi. Ini adalah sesi yang ketiga ini bagi stream buku kita tak buat berkembar kerana kita nak pecahkan videonya menjadi lebih mudah untuk saudara tonton. Di mana sesi yang geopolitik bersama dengan Dr. Azmi Hasan tadi dan sekarang saya pecahkan supaya nanti saudara boleh menonton sesi tentang filem dan art dalam video yang berbeza. Saudara-saudara perempuan, kita kembali sekarang masih lagi dalam jadual uh, rally. Uh, ini adalah uh, sesi petang dan hanya tinggal dua jadi sesi malam untuk menamatkan rally 48 jam uh, buku di Garasi TV. Dan bersama dengan dalam poster, saudara, -saudara tengok ini adalah UA uh, Haji Sa'ari. Saya akan bahasakan sebagai abang UA je. Saya tunggu angka untuk saudara uh, berikan dan kameraman akan cue saya bila sampai angka saja saya tanya soalan. Tiada bahasa basi, saya akan bertanya soalan yang semuanya saya fikir adalah bukan soalan nasib anda kapet. Saya akan bertanya soalan yang betul-betul yang saudara inginkan jawapan. Uh, bila bertemu dengan seorang uh, seniman soho dan senior, uh, kita akan bercakap bukan saja tentang filem pun. Kerana saya akan juga bertanya tentang soalan politik, soal tentang bangsa, soal tentang negara. Uh, soal tentang kehidupan dia sejarah saya sebagai manusia uh, selain daripada sebagai seorang seniman yang mengabdikan diri pada dunia perfileman. Penulisan, teater, budaya dan juga pelbagai aktiviti Uh, pemikiran. Tunggu angka untuk datang bersama UA. Tolong share semua share yang uh, ada button. Tolong share. Yang tak ada button pun tolong share. Bawa sebanyak mungkin kawan-kawan yang ingin berminat untuk mengetahui. Apakah sebuah filem adalah hiburan. Atau filem adalah agenda untuk mengubah masyarakatnya. Benarkah Abang Wei masih mengatakan bahawa membawa mesej adalah kerja postman. Membawa cerita adalah kerja karyawan filem. Saya akan bawa semua untuk Abang Wei jawab. Uh, dan saya akan menerima juga soalan daripada anda sebanyak mungkin tolong jangan tanya Ue sokong parti mana dia takkan jawab undi itu rahsia tolong tanya jangan tanya uh, kepada Ue tentang vaksin dia tidak akan menjawab jangan tanya dengan Ue kalau diberi Pfizer dengan Moderna AS dia pilih apa Ue tak akan jawab tanya soalan yang relevan yang anda telah mengkaji dan google sebelum masuk saya, yang saya bagi tahu dah tanya yang relevan tapi saya tahulah ramai yang dah tahu semua orang akan tanya tentang perempuan isteri dan dot dot dot. Semua orang akan bertanya tentang uh, jogo. Semua orang akan bertanya tentang kaki bakar. Tapi UA akan membuka ruang hari ini lebih luas. Kalau saudara rasa ingin mendapatkan pandangan seorang UA tentang politik, tanya. Saya akan bangkitkan. Asalkan soalan, jangan tanya UA undi siapa. Kalau saudara nak tanya UA tentang tokoh-tokoh yang kontroversial, tanya tapi jangan paksa UA untuk men mencela ataupun sesiapa tokoh yang sudah tidak ada di sini untuk diadili. Sebab tu semalam saya tolak uh, soalan mengenai Qasim Ahmad, dia tak ada, dia tak boleh bela diri dia. Jadi kita tak boleh justifikasi benda yang negatif ketika tuan punya badan sudah tidak punya ruang untuk menjawab. Jadi faham disiplin apabila kita berbincang, faham disiplin bahawa jangan sebarkan kebencian dalam persoalan anda... Tanya soalan yang apabila dijawab oleh panel dia meningkatkan pengetahuan kita semua. Kerana tujuan garasi menganjurkan stream adalah untuk memudayakan bahawa perbincangan digital ada perbincangan mempintarkan perkongsian kita dengan membawa seorang yang ada pengalaman berkongsi kepintaran pengalamannya dan kami mengambil kepintaran anda dalam menilai soalan untuk dijawab sepintar mungkin. Okey? Kita ada berapa angka sekarang ni dah? 157. 157 saya perlu 43 tapi saya akan tanya Abang Wei soalan yang biasa-biasa aja dulu. Dulu bang, hmm. <laughs> ni dululah cerita. Saya sentiasa ingat UA sebagai seorang yang berfikir dalam bahasa Inggeris dan menulis dalam bahasa Malaysia. Sebab saya kononnya syaklah lah dia tinggal di Amerika lama. Uh, dia telah di-Americanize kan. Uh, dan apabila saya tengok bahasa dia kan. Mesti berada ni fikir orang putih lepas tu tulis dalam bahasa Malaysia. Kau faham aku kan? Kau tahu kan? Waktu tu masa filem tu saya masih lagi tak, tak kenal sama UA. Isi perempuan dan dot-dot. Yeah. Bila saya kenal dia, saya rasa dia orang kampung daripada Pahang yang sangat tipikal, tuan-tuan. Saya rasa macam saya berkenalan dengan seorang yang mem yang memiliki ladang geta, kebun getah, uh, ada sedikit uh, apa jantung pisang yang dibawa jual pada hari minggu dalam pasar pagi. Saya tak sangka dia sa kampung tu. Saya tanya abang Yui eh. Keluar daripada kampung halaman di Pahang, pergi ke Amerika hampir 20 tahun. Balik ke tanah air. Siapa Yui dalam tiga perjalanan yang sangat uh, klasik. Uh, wala well, kita uh, memang ada titik mulanya kan dan dan kita, saya percaya seorang tu harus tumbuh hmm. dan dia, dia tak boleh stagnan gitu. Jadi saya saya harap saya uh, tumbuh tu secara mencari ilmu, mencari pengalaman, kita dari dulu merantau ataupun berguru guru kan itu tradisional. Jadi saya pun begitu saya buat begitu juga. Saya saya pergi ke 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 luar negeri uh, kerana di ditugaskan untuk belajar hmm. Jadi di situ saya Berubah In sense saya tumbuh Jadi sebab informasi Informasi bertambah Dan juga bila informasi bertambah Dia Kita pun Akan berubah cari selera Dan prioritas kita Dan juga kesedaran banyak kan. Jadi saya uh, tidak mahu tidak seperti orang lain, saya uh, saya tumbuh uh, dan dan saya harap dia bertumbuh dengan lebih uh, bagus ataupun lebih lebih eh uh, petuh dekat lebih senonoh. Hmm. Saya, saya harap eh kan ya. sebab saya simpan saya saya simpan akar umbi saya. Hmm uh, walaupun itu tak nampak kan. Jadi hmm. dari segi fizikalnya mungkin saya uh, mulai tertarik dengan jeans. Hmm. Mulai tertarik dengan a muzik barat, hmm. mula tertarik dengan, uh, barat, hmm. uh, mula tertarik dengan uh, makanan dari Ethiopia. Jadi, hmm. jadi pendedahan saya lebih kan di, di Amerika. Di, uh, di di Amerika. Jadi dia dia tapi satu cara saya tahu akor umbi saya sangat kuat. Ah uh, bukan kuat saya tidak consciously fikir kan? tapi hmm. saya sedar itu sebab uh, saya rasa saya ter, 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 saya saya uh, rasa saya mulai men menyoal saya bila saya dapati saya bermimpi uh, dalam bahasa Inggeris jadi eh saya, itu a point saya rasa oh saya uh, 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 bahasa saya consciously very sedar saya mimpi bahasa Inggeris dan juga semasa itu sebab saya mulai dah film kan saya consciously juga eh warna-warni is cut in color uh, uh, mimpi saya jadi itu saya mula sedar yang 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 uh, perubahan tu agak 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 uh, dah, dah dah lain benda yang lain kan ya hmm. jadi okay. saya, saya sedar Katalah saya kita masih slow loh, enjin jangan pergi ke gear besar. Ah kerana ini permulaan angka sedang naik saya nak tanya Abang Wei. Eh. Apa wei orang tau? Faham. Eh uh, mentakap. Mentakap faham. Kalau saya tanya sekarang eh Abang Wei boleh bagi tak sedikit ruang. Bagian mentakap manakah yang masih ada dalam diri Wei sekarang? Oh. Ya. Ya, ceritakan. Saya nak dengar yang detail... Apakah mentakap yang ada dalam diri Wei sekarang? Ya. Yeah. Eh uh, ya. Yeah. Ya yeah, ada pepatah sana saya kata kalau kita boleh bawa Kuda tu kepada ambil air pada kuda-kuda tak ya. ada kita ada, boleh bawa uh, kuda ke sungai tapi, sungai, tapi tak tapi boleh pasang kuda main air. Main air, kan jadi saya membuat uh, membuat filem Perempuan Jalang juga dengan sedar saya hendak uh, filem tu berlanskapkan kampung saya oh. uh, supaya saya itu kenangan bila sebelum saya buat filem tu saya, bila saya pulang ke kampung saya kampung tu dah hilang. Dan land sikit iaitu abang dah Abang berubah pergi tahun bila uh, a saya, saya keluar ke kampung Ti, saya keluar ke kampung 75 75 eh no 72 73 abang gue balik balik dekat 88 okey dan kampung ya. teruskan uh, jadi bila saya balik dia macam dah hilang rumah-rumah dah berubah rumah dah sempit tak ada jadi saya kat kampung saya dah hilang saya kecuali hmm. satu saja Yang tak hilang hmm. iaitu bau rendang mak saya Ya. Yeah, okay. yeah, yeah. Jadi itu itu saya saya, saya consciously. Mm. Jadi apa saya buat? Saya tulis satu skrip, saya hendak uh, shoot di dalam kampung supaya saya supaya saya boleh dokumentkan dokumentkan uh, sungai yang saya pergi uh, mandi kan, mm. uh, rumah yang saya pada saya misteri dulu masa mm. kecil kan rumah ni rumah besar, rumah orang besar jadi saya hanya mahpul halu saja kan. Mm. Jadi itu jadi saya hendak shoot di situ ya dan ada beberapa orang tua yang saya dengar di duduk di hujung kampung di dalam hutan kan tapi saya tak pernah berani pergi masa kecil kan oh, jadi sekarang kan saya kan. pergi oh ini dia dan jumpa orang-orang itu jadi saya dalam in, dalam sedarnya saya ingin uh, men, men, meletak kisah saya uh, perempuan Stinjalang tu di dalam uh, ilmu alam kampung, kampung. Untuk supaya untuk diri saya uh, mengenang yang ada saki baki sikit lagi ya, selain daripada bau-bau gendang -bau ya eh, itu demografi saya. kuat ya lagi tu kuat maksudnya mentakap uh, apa ni uh, tempat saya ta, kampung saya kampung Tanjung Kerayong ah ha, Tanjung Kerayong maksudnya kuatlah masih lagi kuat hmm. kampung kepada ya. diri abang kena ah uh, masa pilih filem pertama takut kampungnya hilang kalau yeah. dah pergi 15 tahun hilang takut nanti yeah. hilang lagi rakamkan yeah. dalam latar filem versi popondok-dok. Kemudian abang berada di Amerika 15 tahun lebih. Nah, mm. uh, okay, saya akan tanya pula bagaimanakah pula dalam demografi UE yang sekarang ada Amerika Bukan Amerika yang Amerika maksudnya ada pengaruh Amerika dari segi pendidikan, pergaulan, apa yang abang temui yang menjadikan UE seorang UE hari ini. Apa bahagian pula yang Amerika meninggalkan kesan kepada abang? dia dia uh, menariknya semasa saya uh, keluar kampung sekolah kan saya uh, sangat dipengaruhi oleh uh, tulisan luar kan, sebab hmm. saya ingin saya saya penasaran penulis-penulis hmm. uh, luar saya mulai uh, ingin tahu lebih kan jadi saya mulai ada membaca dan mendengar muzik di luar dan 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 memang naturalnya naturally ia akan uh, music music uh, barat iaitu semasa itu zaman zaman saya adalah pop ye ye hmm. jadi di, di tepi pop ye ye itu ataupun di belakang pop ye ye itu adalah rock barat kan hmm. uh, jadi naturally saya pergi ke situ dan bila saya singgah di rock rock ni saya terjumpa satu elemen muzik yang di situ yang benar yang saya minat iaitu muzik orang hitam. Oh, okay. ha, itu jadi bila saya dapat muzik orang hitam tu hmm. yang lain ni saya lepaskan. Oh, ha, yeah. jadi bila saya pergi ke Amerika. Saya ingat album pertama saya nak, saya beli, saya, saya beli macam dua hari sampai ke Amerika ni. dua hari sampai Amerika, besok hari ni sampai Amerika, besok saya cari album tu. Album tu ialah uh, masa tu ingat 70 35 album Bob Marley The Burning okay. The Wailers ha uh, The Wailers uh, masa okay. tu reggae belum, belum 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 didengar belum orang dengar orang, orang lagi, lagi. Ya, ha masa ya. tu ha. belum lagi sebab di sini semasa saya di uh, di KL saya mencari reggae tak dapat yang hanya available yang hanya ada adalah penyanyi reggae yang yang sugar-coated ni seperti uh. Johnny Nash dan Jimmy Cliff sahaja ya, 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 ya. jadi bila saya sampai sana, macam saya sampai kat sarang dia uh, ya. Ya, ya, dari situ saya turun masuk ke the blues yang ya. salah satu sebab saya pilih Tennessee adalah bukan saya tahu sangat pasal sekolah tu sebab saya dengar lagu blues di sini Tennessee, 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 University cakap, University. Lah. University, Tennessee jadi orang saya, orang pertama budak Melayu yang pergi sana kecuali 8 tahun dulu ada seorang Hmm. Kemudian dari, dari mula dengan saya ramai di Tennessee. Di Tennessee. Budak Melayu. Yeah. Okey. Itu Amerika yang meninggal kesan kepada awak. Jadi, yang, sampai sekarang muzik tu kekal. Oh. Sampai sekarang. Uh, Semua uh, muzik black. Uh, black music, music hitam uh, uh, black music. Jadi right? dia berkembang kepada African music kan. Hmm. Jadi, itu muzik kan. Ya. Yeah. Uh, basically muzik saya... Hingga sekarang uh, basically you can boleh bercerita pasal black music dengan saya daripada gospel dia, blues dia tahun 1930 hingga hip hop sekarang. Oh, okey. Saya tak minat dengan muzik kulit hitam ya. Kulit hitam ya. Okay. Bukan tanpa muzik kulit hitam tak ada rock and roll. Ya. Semua orang setuju bahawa bahawa uh, apabila hamba kulit hitam dibawa ke Amerika, civilization yeah. yang mereka bawa bukanlah perhambaan. Civilization yang mereka bawa adalah art. Ya. Yeah. Uh, yeah. Art tidak yeah. akan berkembang di Amerika tanpa tokoh-tokoh kulit hitam yang luar biasa. Hmm. Memang memang luar yeah. biasa. Yeah. Okey. Yeah. Memang luar biasa. Walaupun yeah. kita akan menyebut John Lennon dan kita berjemput uh, Bob Dylan, yeah. itu hanyalah kerana sentimen kita nak berbangga-bangga dengan Amerika yang putih ah, itu sebab uh. it, betul itu sebab apa? Uh, uh, yang putih ni hmm marketing dia buat more palatable apa tu lebih lebih uh, McDonald lebih McDonald <laughs> betul lebih berbanding lebih yang McDonald kan, yang, yang, yang hitam, kan? Ha, nah. jadi yang yang benarnya adalah yang tu yang yang Muddy Waters tanpa ha. tanpa Money Waters Rolling Stone tak ada ni tak ada betul, ha. betul. tanpa tanpa Elmo James Flew Mac tak ada ha, betul tak, dia tak wujud ni betul. tak, tak wujud. wujud. pada saya Absolutely. lah yeah. jadi yeah. pada saya mulai saya tanya kenapa saya nak dengar ini kalau yang benarnya ini Ya betul. Ha, jadi saya tinggalkan yang carbon copy dia. Ha, pergi kepada yang pengasasnya. Ha, tapi saya dia. bukan anti music itu dah. Ha, ha, oh ha, ha. Saya bukan anti. Ya. Saya hanya bukan consumer dia. Ha, pengguna. Ha, dia. Ha, tapi kalau orang dengar letak tu saya dengar. Ha Fleetwood match semua eh? saya, ha. saya dengar. Tak oh, yeah. ha, tapi I'm not a consumer. Dan saya tak, tak boleh. Saya, saya saya dengar semua Peter Green saya dengar apa sajalah Beatles kan tapi ha. saya nak consumer. A consumer pada mana? Yeah. Okay. Saya akan pergi pada soal berapa dah 200 lebih rasa. 235 share kerana saya akan tanya dengan Abang Yue tentang perkara yang lebih keras lepas ni kita ambil lagi satu soft question apabila Abang pulang ke Malaysia dan melihat Kuala Lumpur waktunya melangkah pergi ke Amerika tanpa melalui proses di Kuala Lumpur kan daripada ya. Pahang uh, uh, tak uh, Kuala, uh, Pahang Kuala Lumpur saya di ITM uh, berapa tahun 20 uh, Tiga tahun. Tiga lupanya. tahun. Okey. Dengan <laughs> ke US. Ya. Yeah. Okey, dengan sekejap oh, lah. Uh, sekejap sempat remaja di Kuala Lumpur. Ya, yeah, ya. Yeah. Bila abang pulang tahun 85 dan melihat uh, Kuala Lumpur. Hmm. Abang pulang 85 dan Kuala Lumpur adalah sedang melalui zaman memuncak uh, pembangunannya. Ya. Yeah. Uh, apa yang abang rasa sampai ke Kuala Lumpur? Apa yang mula-mula abang rasa? Dengan kayu ukur dah tentulah di Amerika right? 15 tahun. Dan pulang dan apa kayu ukur yang abang lihat di Kuala Lumpur? Ini aneh. Uh, ini saya saya bau pada awal ni. Saya saya perbezaan bau. Hmm. Um, contohnya kalau saya makan di warung eh bau dia lain. Bau bukan saja makanan tapi bau itu tu. Ya, tu, tu dia, tu. Uh, dia uh. macam saya itu saya saya ingat betul. Uh, dan saya adapt uh, tapi tapi yang yang untuk mata saya uh, memang pembangunan uh, memang uh, memang dah berubah. Tapi itu saya dah jangka. Hmm saya sudah jangka uh, KL akan berubah uh, Minibus tak akan ada lagi. Uh, hmm. Bas Sriwijaya dah tak dah, ta ada <tong> dah, form, tak ada tak ada tak, tak ada. Jadi beberapa perkara tu saya kena uh, relearn apa tu uh, belajar balik Betul -betul. Uh, untuk uh, uh, itu dan, dan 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 saya satu perkara juga saya nak perasan hmm Perempuan ramai pakai tudung dah. Semasa saya pergi tu, perempuan tak ada tudung kan? Free hair banyak. Uh -huh. Jadi uh, zaman tudung tu dah... Uh, Belum ada? Uh, saya balik tu, bertudung. Uh, terkejut? Ha, uh -huh. uh, terkejut. Uh, adik saya bertudung kan? Uh -huh. Jadi mungkin ini pelajar-pelajar kita yang pergi, yang kemudian saya agak, masa, masa, masa lepas tu saya uh, flash forward, 15 tahun dia 8 tahun lepas 6 tahun lepas saya pergi umrah saya bila saya tengok wanita-wanita di uh, Mekah dan Madinah saya saya suspect kan eh, tudung ni dibawa oleh sebab tudung kita tudung perempuan-perempuan uh, kita menyerupai tudung-tudung tudung orang Mesir Hmm. Jadi saya, saya agak ni student kita yang bawa dia dari Mesir ke sini. Uh, ya, yeah, bila uh, ramai dia, dia sebab dia kita. sebab dia tudung dia bukan macam Morocco punya. ya, uh, ya. Yeah, yeah. uh, jadi itu saya perasan. Depan, perasan. Saya balik eh. Ah, pom pom tudung. Beri berada, berada di Amerika ah uh, <laughs> abang belajar uh, bergaul dengan orang-orang yang kita kata so called university university society berjumpa dengan seniman pun seniman-seniman yang kita sokol datang daripada negara nombor satu dalam dunia seni bila balik abang mula kan kejaya sebagai seniman pengarah filem apa mentaliti saya tak saya tak minta abang mengkritik tapi hmm. abang rasa apa yeah. mentaliti yang abang kena sesuaikan Ya. ...kerana expectation berada di Amerika dan balik ya. dan terpaksa bekerja dengan industri yang mentalitinya berbeza apa yang abang abang rasa. Tadi saya, uh, saya tadi masuk uh, designer berwara dengan doktor tadi kan saya dia ada um, ada kita komen sikit... yang uh, orang orang Amerika ni kadang adi yang tak ada passport, Eh? Hmm. eh? Hmm. sebab satu perkara yang kita tahu Amerika sangat besar sangat besar, sangat besar. Ha, sebab tu kalau student Malaysia pergi ke US dia jarang pergi luar negeri dah. Uh, luar US. hmm dia pergi je, saya macam saya minat saya akan pergi cuba je pergi Jamaica. itu itu minat saya. Tapi kalau kalau dibandingkan dengan student Malaysia yang pergi London, hmm. uh, dia bila cuti dia pergi Perancis. Yeah. Dia pergi, sebab dia kecil. Jadi Amerika ni besar. Jadi pada pada basically pada orang Amerika dia tak perlu pergi. Ah ha, ha, itu 50 uh, negeri tu dah uh, dah, dah puas dah, nak merentas. Ha dari New Mexico tu sampai Alaska tu kan itu pada dia orang dia ha, orang fenomena ha, langkah jadi, negeri pun macam langkah uh, negara ha, baru. Ha dia punya time zone bertiga kan. Oh, tiga time zone. Ha. ha jadi kalau di di New York malam di di San Francisco siang. Oh dia ha. dia punya time zone. Jadi pada dia orang dia dia dia, oh. ha. dia, dia, dia Uh, terlalu besar tu macam dia orang ya, ya. Uh, uh, anda pernah dengan dulu, George Bush tak pernah keluar tak pernah keluar kan uh, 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 dia tak uh, pernah keluar dari Amerika pasal itu mentaliti dia orang. pasal hmm. dia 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 orang saya ni dia fikir dia ni very self sustain pada dia orang ini itu yang juga banyak mereka tidak akan tahu di mana Malaysia. Oh. kecuali Malaysia timbul semasa saya di sana lama timbul bila Mahathir bersuara dulu sekejap kan ha, dia bersikap sikap ha. begitu keras kepada Amerika ha, kan ha, iaitu, ha. Ha. dan juga dua, dua dua news timbul dulu tentang Malaysia iaitu satu tentang itu satu lagi tentang bila pertama kali Malaysia menghukum gantung apa dadah dari Australia dua orang ya, ya, yang ya, dipanggil ya dia tu negara sana tuduh kita barbarian ni kan tak, hmm, ya? ha, itu sebab dia orang besar bukannya itu sifat Amerika ah sifat ya. Amerika ya tu yang me melahirkan mereka ramai yang ignorance ya yeah. ha, berkata saya ignorance ni bukan bodoh ignorance ni datang daripada kotaan ignore dia orang mereka ignore tak beri ya. dia Abaikan. tak peduli kan ya. dia, je dia, je dia, dia. <miden> jadi, yeah. jadi itulah dia kan itu yang masalah Amerika sekarang dia yang cuba cuba rectify ke pasal hmm. teram macam tu kan. Eh? Yeah. <laughs> dia dia fikir dia pulau yeah. kan. <laughs> betul. Katalah saya belahkan UA ni dalam kek. Abang adalah belahan kek. Pertumbuhan UA yang paling besar saya nak ukur. Berapa bahagian keknya adalah dimatangkan kerana pembelajaran? Berapa bahagian kek yang dimatangkan kerana pembacaan? Dan berapa bahagian kek yang dimatangkan oleh pergaulan Kalau saya, kalau abang ambil peribadi hmm. Saya mengatakan saya tumbuh dengan 40% adalah kesan pembacaan Ya yeah. uh, Bakinya saya menganggap kata 20% je kesan uh, pendidikan yeah. Yang lain dapat Abang rasa berapa banyak bahagian diri abang yang tumbuh menjadi UA Kesan pembacaan Kesan pembelajaran Dan kesan pergaulan Sa Saya uh, have to admit kan Saya yeah. memang dulu kuat sangat kuat membaca. Ya. Yeah. Yeah. Dan sa, ha, saya dan saya juga admit saya juga ada membazirkan di, masa saya di sekolah. Hmm. Membazirkan <laughs> <Yeah. laughs> masa di sekolah. <laughs> dan uh -huh. uh, sebab nak dapat ilmu bukan saja sekolah. Kalau pada saya nak dapat ilmu pergi library lah kan. Hmm. Nak dapat girlfriend pergi sekolah kan. Okey. <laughs> <laughs> yeah. uh, tapi uh, sebab pergaulan sangat kurang sebab saya basically dari dulu saya uh, salah satu sebab saya membaca mungkin saya tak ada kawan. Hmm. Jadi pergaulan tu sangat limited. Okey. Dan juga bila saya decide nak nak uh, membuat uh, belajar filem, nak membuat filem saya tahu immediately life social life saya zero. Saya tahu ni sebab saya akan bagi masa saya total kepada pembacaan, penontonan, hmm, pembacaan, penontonan. Itu <laughs> je, baca menonton, baca menonton kurang bergaullah. Memang tak ada gaul. Jadi oh, okay. saya itulah. Ha, jadi kalau itu tadi pergaulan tu ada, dia pergaulan saya hanya sebelah jadi pemikir filem. Yang menariknya, ironiknya, hmm. kerja saya tuntut pergaulan. Ya, yeah, betul. Ha, itu yang ironiknya kan. Yeah. Lah. Jadi saya uh, set, macam betapa-betapa dari segi uh, sosial kan. Tak, no sosial dia macam betapa kan. di quarantine kan. Uh -huh. Kemudian bila saya berfungsi untuk kerjaya saya, saya wajib di persosial. Sebab saya sifat kerja saya adalah beramai. Hmm. kan buat film kan ya ha, kan buat filem kan yeah, yeah. jadi itu ironiknya jadi dan itu paradoksnya yang saya saya sangat ya uh, uh, saya uh, pada saya bagus pada diri saya kalau saya bagi tahu abang adalah 60% adalah buku ya yeah, okey ya yeah. yeah. okey 60% adalah buku maksudnya yeah. dia mengakui bahawa dirinya tumbuh mindanya berkembang yeah. pasal dia dibentuk oleh kesan bacaan saya share dulu satu bahagian abang, eh Uh, uh, supaya nanti Abang Wei faham Apa jawapan yang saya nak Supaya dia share dengan penonton uh, Saya dibesarkan dalam uh, keluarga buruh uh, Dalam kampung yang brutal uh, Maksudnya Kalau cara cari kaki Bergaduh sampai sekarang Di kalangan saudara mara saya Saya je yang tak pernah bergaduh Dengan orang bandara uh, Sebab di kampung saya adalah Kampung yang diasaskan oleh kataklah uh, Adik-beradik ni uh, semua Uh, maksudnya Saya dibesarkan Di kawasan yang sangat brutal Yang menyelamatkan saya Pada usia itu Adalah kerana Saya membaca Buku-buku romantik uh, Berarti uh, Kerana saya Membaca ja, uh, Buku badai semalam Waktu hmm. sekolah uh, Saya rasa Kalau nak mengahwini Mazni Saya mestilah lelaki Yang bukan pukul orang Kerana saya mengatakan kan, Di sekolah saya malu hmm. Dengan perempuan yeah. Pertama yeah. saya lelaki Tak pick up perempuan Di sekolah uh, ya, yeah. <laughs> Jadi <laughs> Saya akan membayangkan mas... Kerana saya baca Pada usia 14 tahun Hmm. Satu-satu kelas yang saya tunggu apabila... Sastra kan belajar tiga. Hmm. Habis saja kelas mazni, kaya antor saya terus tinggal. Pergi hmm. berlepas dekat tempat rabi. Hmm. Ini saya cerita supaya abang, saudara boleh faham proses membaca. Hmm. Jadi saya kata kalau saya ingin memikat mazni dalam dunia nyata... Saya mesti tidak seperti Karim dalam cerita itu. Oh. Ha, masa itu. Bila sampai saja usia saya 18 tahun... Saya membaca Bumi Manusia. Pernama dia okey Timbul pula satu lagi watak dengan hmm. mengatakan... Pula masa itu kita kan cair-cair hmm. kejayaan. Hmm. Hmm. Lepas nak cari perempuan, datanglah lelaki nak cari mm. kerjaya mm. Nak lengkap kan, nak dapat perempuan, saya ada kerjaya yeah. Barulah saya fikir bahawa saya dipengaruhi sampai sekarang kan? Kalau saya putus asa ataupun saya rasa Yang akan datang dalam kepala saya adalah mingka, mingka. Uh, ha, okay. Maksudnya, yeah. tidak ada hari untuk kita berasa menang mm. Tetapi hari-hari mesti untuk tidak kalah yeah. ha, uh. Saya selalu pegang itu Walaupun Zainal mm. hari ini kau tak akan menang Tapi bukan hari ini kalah yeah. Tidak yeah. ada hari yeah. untuk menang, okey Jangan saya sekali biar ada hari untuk kalah. Um. Ha, itu saya belajar daripada Mika. Abang um. rasa apa yang pembacaan yang abang rasa sampai sekarang kalau abang ingat. Um. Nah. Abang, satu lagi saya nak sebut. Um. Nah. Setiap kali kalau saya dengar orang lapar. Um. Akan datang kepada saya nectar in the sieve. Um. Ha, maksudnya bila baca buku yeah. tu Dia memberi kesan bahawa saya faham sangat kelaparan itu apa. Walaupun yeah. kita sendiri pernah lapar. Yeah. Abang, tapi kelaparan kita tak pernah tinggalkan yeah. kenangan. Kelaparan dalam novel uh, Makalah Gemarkan daya Meninggalkan gambaran kepada saya janganlah biar orang lapak yeah. kenal tak kenal pun yeah. settlekan masalah tu. Jadi abang boleh cerita tak bagaimana pembacaan membina bang buku yeah. apa? Sebab kita akan pergi kepada dua buku yang akan saya agak yeah. besar uh, untuk anda beli tapi kita cerita dulu supaya anda faham bila anda membaca apakah nikmat pertumbuhan diri yang akan anda kutip. Abang apa cakap? yang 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 menariknya dan ironiknya juga saya sebenarnya aliran sains. Jadi bila form 3 saya diletak dalam sains. saya Bukan arts. Eh. Ah, okay. Dan juga semasa tu uh, naif. Kan? Eh. Yeah. Jadi, uh, saya seorang budak Melayu. kan uh, dalam sains. Lepas LCE kan, dia hantar sains. Jadi, sa -sa tapi minat saya kat arts. Minat kan, tapi dia orang dah tengok agi-agi ag ag macam ni, dia hantar sains. Jadi, kita masuk je lah. Kan? Hmm. Jadi, bila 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 uh, buku bacaan saya uh, semua buku lah. Jadi saya tak tak di tak diwajibkan membeli buku art. Hmm. Tapi minat saya saya baca. saya oh, pastikan okay. saya baca buku-buku buku, -buku uh, budak art. Eh. Jadi hmm. bila uh, bila ada apa tu, dalam, uh, petu dalam sekolah tu ada kelab-kelab kan. Jadi hmm. bila kelab drama kan, hmm. saya nak masuk lah. tapi uh -huh. saya tak boleh masuk sebab saya nak masuk kelab drama sebab pastinya da dalam drama kelab tu perempuan budak-budak perempuan lawa-lawa dalam tu eh. Uh. <laughs> <Okay>. <laughs> Jadi kita nak, kita nak bersama eh tapi uh. saya saya tak boleh sebab saya sains, saya kelab saya Match class, chess club, chess club Lepas tu saya suka uh, masih boy scout. Okay. Uh. Jadi okay. tak, tak boleh dah. Uh. Jadi kerja saya duduk tepi tengok. Uh. Tengok budak lakon berlakon kan. Uh. Jadi tapi tu buku tu saya baca. Jadi buku-buku yang buku pleasure uh. yang saya baca adalah buku-buku uh, novel. Jadi mulai saya uh, kenal dengan uh, buku uh, novel, novel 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 dan now ini dia berpecah kepada dua jenis iaitu novel Melayu hmm. dan novel novel Inggeris. Dan saya English medium semasa tu kan. Yeah. Jadi dengan segian naturally saya akan masuk ke membaca buku no uh, novel uh, uh, English hmm. dan kemudian dan ini pun ada saya tulis uh, tentang pengalaman saya bila bertemu novel english yang agak kurang-kurang serius bukan Annie Blanton ni semua ni hmm. betul waktu kita dah hmm. macam baca remaja uh, ya Annie Blanton ya, nak boleh taklah ya kan, ya, kan, ya, kan, ya, kan. ya tapi apa dia kan hmm. jadi saya masa tu ada satu uh, uh, satu uh, uh, skim uh, di, di di Malaysia dia ada ni, uh, hmm. yang ada pisco score ni yang yang siapa-siapa yang pemuda-pemuda Amerika yang tak nak pergi Vietnam dia dia volunteer jadi guru di sekolah di Malaysia. Ah. Okay. Okay. Jadi dia, dia ni yang introduce saya kepada buku no, uh, novel, novel. Yeah. Uh, dia introduce saya bukan dia bagi tapi saya bila saya saya tengok dia baca tu saya nak tahu apa dia uh, baca. Apa dia baca kan? Yeah. Uh, jadi saya itu yang saya terjumpa macam uh, James Baldwin hmm norman Mailer... Sebab itu masa tu dia uh, uh, itu masa mungkin pada tu hip eh ya, novel tu ha, tapi novel tu saya baca sebagai macam belum lagi pleasure sebab, sebab saya macam bekerja saya nak perlu masa aku aku nak baca yang ni macam eh jadi hmm. saya baca juga baca soalan Zainal yang tepat yang saya dapat saya relate betul, -betul hmm. eh? dengan dengan satu novel yang saya ah ini saya suka hmm is kaca in the rye. Kecha in the rye. Jadi challenger. Oh, jadi challenger. Saya tak nak betul. itu uh, itu American? yang saya. American. Ah okay. jadi itu saya ah dengan deng, nada dia dengan aa, dengan aa, isu dia hmm aa, yang lain ni berat aa, untuk saya semasa tu. sebab, sebab saya remaja tapi hmm. macam saya dah get introduce benda-benda berat kan. Jadi hmm. saya go through itu juga kan pasal saya, saya nak saya nak challenge saya nak challenge diri saya nak membaca buku-buku ni kan hmm. ha, jat, tapi yang soalan yang tepat betul kalau ia, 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 saya novel yang saya dapat menikmati betul-betul kan? yang saya relate menikmati saya cenderai ya walaupun di tepi tu banyak novel-novel lain yang ya, saya baca ya. itu macam saya shopping list saya lah. Ah, uh, okay. Seperti okay. novel yang anda nanti kita borak uh, tu. Ah, it's yeah. A shopping, list shopping list saya. saya tapi shopping. it's not a pleasure. A pleasure. Faham, <laughs> faham, faham, faham. <laughs> Macam okay. yang kita membaca. Ada kan novel kita terpaksa yeah. baca kan. Tapi yeah. nak juga habis kan. Sebab nak juga habis kan. Kita, kita tak enjoy. Nanti kita, <laughs> ah, tak enjoy. Bukan, <laughs> bukan tak enjoy. Tak berapa enjoy. Yeah, ah, faham, faham. Dia, faham. Saya nak faham. Saya reader faham. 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 Uh, okay. Saya cerita pada saudara eh. Untuk saudara log uh, novel ni eh. uh, Kita ada dua novel terjemahan Untuk mengetahui saudara Kerana pembacaan bahasa Inggeris Saya sangat terhad Saya dibesarkan semua Oleh sasaran Inggeris Melalui novel uh, terjemahan uh, Novel yang saya kata uh, Tak pernah saya baca Tak menangis Sampai usia sekarang hmm. Kali terakhir saya membacanya Adalah dalam uh, sebuah kapal uh, hmm. Berlayar uh, uh, Menangis sampai bengkak mata-mata uh, Pada usia 49 tahun Mengulang baca uh, Nectar in the Seat hmm. Makalah Markandaya Buku yang saya baca setiap tahun, tanpa miss, hmm. adalah Kota yang Mencabar, Francisco Fiano Jose. Setiap tahun saya akan baca kerana buku itu memberi saya satu peringatan tentang seorang lelaki yang menulis uh, tanpa pernah berarak di jalan raya, tetapi hmm. buku-bukunya yang menyebabkan anak muda keluar ke jalan yeah. raya untuk menjatuhkan Ferdinand Marcos. Yeah. Itu hmm. adalah sumbangan seorang lelaki yang tidak sasa fizikalnya, tapi buku-bukunya yang ditulis uh, di zaman era dia menentang Ferdinand Marcos, membangkitkan semangat anak muda. So hari ini kita akan bawa dua buku untuk saudara ambil. Nah, satu adalah Balasan Dosa. Ini adalah uh, buku yang ditulis pada tahun 1866 eh uh, oleh penulisnya lahir pada 1821. Kalau saudara nak baca buku-buku Rusia pada era sebelum komunis Kerana Rusia banyak penulis yang sangat hebat Leo Tolstoy ada nama yang besar Tetapi Dr. Vosky uh, juga adalah nama yang tak boleh diabaikan satu buku ni yang saya baca paling saya suka adalah kerana dia mengingatkan saya walaupun ini 100 lebih tahun di Rusia yeah. bang. Yeah. Dia mengingatkan saya pada tahun uh, 80-an saya di Kuala Lumpur. Ah. Ha iaitu bagaimana seorang anak muda yeah. yang tak boleh menguruskan hidupnya dengan yeah. baik dan bertaburan yeah. uh, di meja judi dan juga dalam kehidupan tak boleh bayar sewa rumah. Jadi yeah. saya baca buku ni saya kata 150 tahun bila saya baca kan, ya, ya, ya. Uh, tahun 80-an aku macam ni, tapi 150 tahun dulu, uh, Fyodor Dostoevsky juga begini. So siapa nak unlock uh, uh, buku Fyodor Dostoevsky, dia datang dengan sama buku uh, Kemudi. Buku Kemudi ni Abang Wei akan cerita, nanti kita akan pergi ke pangkat tu, tapi saya minta open lock dulu, adalah buku karya Joseph Conkret, uh, di bawah uh, Almayer's Foley yang kemudian dia terjemah jadi Kemudi, yang Abang Wei... Ambil dan jadikan uh, filemnya yang berjudul Hanyut. Tapi kita tak bawa log uh, Hanyut hari ini. Kerana kita minta Abang Wei tolong bantu uh, orang Malaysia. Yang um, uh, mengakses buku-buku terbaik dunia dalam bahasa Inggeris. Yang terjemahkan oleh Institut Terjemahan Buku Negara. Jadi kerana itu temanya. Kita tak bawa buku Hanyut Abang Wei. So kalau saudara ingin membaca Joseph Conkret. Nama besar. Fyodor Dostoevsky Nama besar. Uh, ada dua tapi lama-lama saudara akan berjangkit macam saya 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 pergi ke sasar Rusia dan saya tak dapat meninggalkannya ah yeah. uh, kerana saya anggap uh, lebih besar sasar Rusia daripada sasar Amerika hmm. kerana Rusia melalui banyak proses uh, politik dan juga demografinya so saya boleh log dan saya akan mula tanya dengan Abang Wei hmm. uh, novel terima di mana? Ya? Yeah. Bang Wei baca terus dalam bahasa Inggeris. Yeah. Apa novel bahasa Inggeris yang abang Wei rasa sederhana lah bacaannya? ...sederhana saja bacaannya. Hmm. Maksudnya kualitinya. Hmm. Tetapi masih lagi memberi pengaruh... ...kepada Yui Haji Sa'ari. Oh, okey. Wah, well, soalan bagus je. Ya? Hmm. Sebab, sebab minta maaf, saya... ...bukanlah saya kaki ulat... ...buku macam... ...sebab ada orang yang memang. Tapi memang saya membacalah dia ya, mampu ya, apa ya. tak ulah buku dia but, ada store yeah. buku tuan-tuan ya, ha, saya jadi, saya bagi tahu kat dia kata buku dia bergudang tuan-tuan di kampung halamannya ja, uh, jadi uh, uh, soalan sangat bagus ya, sebab dia macam uh, banyak kan jadi uh, saya, kerana banyak yang melalui saya saya tak tak tak, tak fikir sehingga soalan sekarang ni soalan <laughs> kau memang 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 soalan yang baguslah Membuat saya mem flashback apa yang saya baca jadi sebab ada memang ada banyak buku-buku yang kadang-kadang buku-buku kadang kita baca sekali hmm. ada buku kita baca kita berulang kali hmm. ada baca ada buku saya baca certain chapter saja sebab sebab aku mungkin bahasa Sama -sama. saya ni suka perkataan saya suka words, words. saya hmm. enjoy perkataan dan yeah. sekarang saya cuba dan saya alih uh, nikmat tu dari bahasa inggeris ke bahasa melayu sekarang hmm. jadi saya cuba menikmati bahasa melayu perkataan-perkataan uh, dalam bahasa melayu hmm. itu yeah. yang saya uh, go process sekarang. dan uh, mungkin uh, uh, soalan tu kan kita KID boleh tak jadi boleh. mungkin by setengah jam dia timbul dia uh, ya, ya, clear ya, ya. kan sebab uh, soalan <laughs> bagus sebab buku yang sederhana pada, tetapi pada, uh, sangat sebab banyak pada banyak banyak buku yang kita baca yang yang ringan tetapi uh, uh, Kita Tak kita uh, dia memberikan kesan dalam. Ah, lah. itu bagus. Ah ya ya. bagus. nanti akan uh, timbul tu. Okay. Ya. Abang teruskan dengan lebih apa jelas yang abang tu kat. kan. Ya. Dan uh, melanjutkan uh, jadi itulah saya saya, saya uh, uh, mulai membaca buku-buku uh, cuba meningkatkan ah uh hinggalah tu sampai pada uh, kita ada siapa yang kaki buku dia kalau novel tu kan dia ada macam klasik tu kan ada yeah. klasik uh, novel yang wajib, uh, yang wajib yang wajib yang uh, wajib yeah. kalau kita nak berborak dengan kaki buku kaki buku uh, ni masih ada ni yeah, cak cak uh, <laughs> kan, kan? <laughs> cak perlu uh, baca ataupun the uh, future uh, young man guide uh. to nak membedik orang dalam sastra gitulah uh, kan? umpan-umpan <laughs> bau-bau umpan, ya, jadi itu jadi ee adalah saya itu kan yang hmm. saya saya akan baca one by one satu yeah. persatu uh, dan uh, sekarang dia clear sikit dah. Uh, satu jenis novel yang saya suka yang saya suka adalah novel dia orang panggil pulp fiction ni. Macam ee uh, uh, pulp fiction ni adalah novel ringan yang kita baca antara kalau kita saya dulu pergi travel naik bus kan saya baca itu uh, pom, uh, baca uh, santai santai ya uh, uh. jadi ada satu jenis perfume tu dalam uh, keluar uh, sebelum zaman saya tapi it becomes agak fashionable yang saya ikut uh, uh, tahun 50-an dan awal 60-an uh, jadi Uh, yang dia dia cerita dia mudah, cerita dia jelas tetapi dia selalu uh, satu karakterisasi uh, karakterization karakteristik novel ni adalah dia me me mengikut tradisi uh, klasik novel iaitu seperti data data yaski iaitu guilt rasa bersalah watak-watak yang rasa bersalah, hmm. Watak -watak yang rasa bersalah. Hmm. Uh, Jadi untuk mendramatikan lagi dia berlaku dalam pembunuhan uh, hmm. tu. Jadi untuk more specific kan? uh, uh, mungkin saya boleh baling nama James M Kane ke uh, hmm. jadi itu mungkin oh, dia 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 lekat dengan saya kan okay. dia yeah. saya saya suka dia ringan tetapi dia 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 seronok hmm. Hmm. tapi dia tak serius ya yeah. uh, tak serius macam ni kan ya yeah, ya yeah. uh, Abang boleh cerita bagaimana Adik Abang Abang boleh baca dalam English version ya. Saya baca balasan dosa saya, dalam uh, BM version Saya terpaksa Apa istimewaan uh, saya, Dr. Uh, saya terpaksa patah-patah balik Bila Zainal Pelawa jemput saya ke, ke garasi TV ni Saya Apu daya saya menolak Zainal kan. <laughs> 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 jadi uh. jadi kemudian uh, yang pinta kedua saya terpaksa... Uh, men, menjenguk pada dua buku. Hmm. Iaitu satu... dosa dan basa, balasan... dan juga satu... kontraknya kemudi. Uh, uh. Saya kata... siapa punya kerja lah... pilih buku uh, ni tu Jadi... jadi... jadi tu... kita akan jemput juga nanti tu. Jadi... jadi... mujurlah... saya pernah... aku pernah baca ni dah. Yeah, yeah. Tapi saya baca ni dalam... Uh, semasa dulu bukan sebagai satu bahan kajian sebagai kenikmatan oh, okay. macam tadi kalau yeah, yeah. kaki buku tu dia akan dia akan ter ter tersentuh ni ya yeah. jadi saya dapat saya baca crime and punishment yeah. kan tajuk dia crime and punishment saya baca dan uh, dan ingat saya bukan budak sasar, kan. jadi lebih pada kenikmatan saya ya, betul. dan saya dapati sangat-sangat ya. bagus eh uh -uh. uh, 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 bukan bagus sangat saya tertarik seperti juga saya tertarik pertama kali yang saya jangka saya tidak akan tertarik seperti buku Don Quixote ah uh. uh, itu buku klasik yang ya, ya. yang, ya. yang, yang ya. Ini tak ya jadi ini kita boleh borak tentang uh, isi dia ataupun kalau dalam konteks buku ni ya lebih penting sekarang dalam konteks ni adalah Bagus tak terjemahan ini. Ha, ha, itu, itu kan? Okay. Itu yang sangat penting. sebab saya pernah baca buku terjemahan yang tak tak, tak bagus, Dia sangat teruk. Sangat teruk. Jadi ha. ini a uh, saya persaya the hmm. just plain truth translation yang sangat bagus. Ya. Saya setuju. Sangat bagus. Dia lebih bagus daripada translation yang pertama. Ya. Oh, uh, ada dia. dia. Ya, ha, yang pertama adalah bagus. balasan dosa. Uh, tapi uh, yang ini dosa dan balasan, dua uh, versi yang berbeza. Tapi yang menariknya, saya di Vladivostok, tak buat 4 tahun lepas ya. Hmm. Eh, bentang kertas kerja di seminar economic uh, forum. Eh. Jadi saya jumpa satu profesor. Hmm. Uh, profesor Rusia. Hmm. Uh, dia dia cakap dia ada... Uh, ada satu buku sekarang keluar... Dia berkata... Dia, dia boleh bahasa Melayu... Eh? Ya. Doktor ini... Bahasa Melayu... Cakap... Uh, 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 mereka dah terjemahkan dah... Crime and Punishment... Dekat bahasa Melayu... Dalam bahasa Melayu... Ha. Uh, dia agak curiga tu Sebab mungkin dia dah baca yang kau baca dulu kan... Ya, ya, ya... Jadi dia, Balasan dosa... Dia, balasan tajuk dia... Ha, sekarang dosa dan balasan... Uh, Tajuknya dosa dan balasan... Dia kat... Aku cakap... Saya, saya tanya dia... Apa pendapat anda? Hmm. Ya? Dia belum baca lagi. Tapi... Uh, Crime and Punishment... Uh, tajuk dia sebenarnya... Dia tak jawab saya. Uh, uh, ha, uh, jadi uh. Saya, saya heran kan? Uh, uh. Uh, tapi bila saya fikir... Crime and Punishment... Di Translate... Diterjemahkan bahasa Melayu... Saya rasa ini paling dekat. Sebab... Jenayah tak kena tau. Uh, mungkin... Uh, mungkin diorang uh. mereka yang orang yang particular tadi ada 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 gak reservation ada punya reserva, eh, reservasi tentang tajuk dia sebab mungkin dia atheist kot dia tak jadi berdosa ha, <laughs> dia, iya, iya, dia iya, guilt pasal kan? dosa dan uh, kita kan kita ya. kan bertuhan kan bertuhan. kita tapi lebih... kalau jenayah dan palasan tak kena tak kena eh? tak kena tak menarik langsung ha, sebab dalam dia lebih <laughs> dia lebih lebih dalam pada jenayah dia yeah, yeah, sebab yeah, eh. yeah, yeah. kedosaan yeah. Ah, ini uh, uh, guilt guilt ya yeah. so, yeah. so uh, kisah seorang pelajar yang tinggal di Pittsburgh yeah. Saint Pittsburgh kan Saint Pittsburgh. Uh, yang sangat miskin, yang bukan sangat miskin sangat sangat uh, tidak ada modal hidup kan hmm. dan juga dan juga ter, teruji dengan dengan uh, dengan uh, tindakan sama ada nak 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 menyelesaikan masalah dia kewangan dia dengan membuat jenayah tidak eh, ya, ini ya, kan ya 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 dilema, dalam dilema bunuh dia dalam tubuh dia ataupun tidak ha gitu ha. ha. It, antara ini buku ni kemudiannya diadaptasi kepada banyak tempat seperti uh, pembatal cakap membunuh tu senang lah. Hmm, ya. Tapi nak, nak nyimpan mayat payah. Nak, nah, betul, mayak, betul. Payah. Ha, nak mayat payah kan. Itu nah, lah, <laughs> kan dalam lah. Ya, ya, ya. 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 begitu kan. Soalnya, bunuh ]nya. senang. Membunuh senang. Melupuskan mayat yang susah. Ah, ha, dari ya, itu ya. yang susah kan. Ya, ya. Jadi buku ni pada saya macam ni. Ya, ya. ya. Betul. Saudara boleh uh, log buku ni sebelum Abang Wei pergi pada buku yang lebih dekat dengan diri dia. Iaitu 2.60 je. Log uh, RM60. Ini harga belanja gila tuan-tuan kerana dosa dan uh, balasan ni harga asalnya adalah berapa uh, ni harga asalnya uh, 40 yang ini okey jadi 2 40 35 75 sekarang plus post RM60 sepenuh kempen streaming saya galakkan anda baca uh, sebab uh, kalau anda nak meneroka novel-novel uh, luar dan sebelum anda oh, okey sorry kemudi okey nanti kita cerita tentang ni dan uh, lebih dekat uh, kita nak panggil tamu ke sama abang tak? Abang nak cerita dulu ya? eh. Okey. Ya. Abang ya. bercerita? cerita. Okay. Ini lebih dekat dengan UI kerana uh, dia akan bercerita okay. tentang That Joseph Concret uh, apa ni apa uh, do, do, apa do, ni dosa dan balasan. Eh? Ah dosa dan balasan bukan ni uh, Joseph Dose... Concret apa ni yeah. Almayas uh, Foley oh, ni. Ah ya. uh, yang kemudiannya abang bawa menjadi tu. kita go uh, nanti kita detailkan. Abang yeah. go ke pada buku kedua untuk promote supaya mereka boleh log apa kelebihan uh, Joseph Concret. Yeah. dan uh, Sa Saya memang highly recommend dua-dua ni. Ini satu terjemahan yang bagus ni. Yang bagusnya dua ni adalah terjemahan mereka. Dan saya tanya pada pada ter, ter ni. Oh, ya. sama terjemah uh, yang ini uh, yang ini saya tak tahu tapi yang saya ini saya ada dua orang yang ter terjemah ni uh, iaitu uh, Murni Hashim dengan Hamida Hasan. Oh. Uh, jadi ini saya baca buku, saya sebenarnya di, dikenalkan, diperkenalkan dengan uh, buku Al-Mais oleh Conrad oleh arwah isteri saya yang pertama. Oh, okay. dia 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 memberi saya beberapa buku untuk saya baca. Okay. Uh, jadi saya baca uh, semasa itu dan mungkin tahun uh, 78 yang tu eh dah lama jadi memang saya idam-idamkan untuk satu hari saya nak jadikan filem kan ya, okey jadi saya uh, uh, saya ia memberi masa lama uh, untuk saya membuatkan ia menjadi satu filem oh. dan uh, dan seperti juga novel ini novel ini uh, uh, novel ni di dikeluarkan pada lebih kurang sini juga ini tahun 18 uh, 66 ah uh, ini uh, ini saya tahu 18 90 lebih okay. jadi uh, dia pada waktu dia uh, sampai uh, sama ah jadi uh. pilihan bijak pilihan dua engkau ni uh -huh. uh, nah yeah. ini yeah. bagus eh nah? yeah. uh, uh, dia dekat-dekat sama tu dan juga Conrad ni asal usul dia Rusia ah uh, uh, Rusia oh. tetapi tinggal di Poland, di dia Poland. Lahir dia, uh, oh. jadi dia, dia lebih tinggal di Poland Poland, Poland tapi bapa dia uh, orang Rusia Oh. Ya masa tu bahagian Poland yang dia lahir tu adalah sebahagian dari Rusia. Ya betul. Dan uh. dia ni adalah saya rasa macam satu orang yang Dahirnya mesti jadi penulis ya. Ada seorang begitu kan. Dia kecil dia menulis ya dan uh, datang dari family penulis. Jadi dia di dan menarik juga Foley ni ditulis bahasa Inggeris dan Inggeris bukan bahasa pertama dia. Oh. Adalah bahasa ketiga. kedua. Ketiga. Ketiga. Ketiga dia. Dia bercakap Russian. Russian atau dia, dia dibesarkan di Switzerland jadi French. French. Kemudian English. Uh, English. English. Oh. Sebab jadi ini satu orang uh, penulis satu penulis yang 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 oh. ingin menjadi Englishman, gentleman. Uh, ya, yeah, gentleman. Tetapi yeah. menjenguk ha, uh, halaman rumah saya yang uh, di Melaya uh, kan. Dia yeah, dia yeah, yeah, yeah. di di, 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 di Melaya kan. Yeah, yeah, betul. Jadi orang yang Poland yang cuba uh, uh, menjadi seorang gentleman seorang Inggeris hmm. dan dan cuba melihat keadaan kawasan kita ya. di Melaya. Apa ya. yang membuat abang rasa nak buat filem selain okay. daripada ini adalah penulis Soho dunia ya. yang kemudiannya ada karya dia tentang Malaysia okay. dalam novel dia yang ditulis pada tahun 1890-an. Ya. ya. Jadi masa tu kan saya mulai baca apa apa sahaja yang ditulis tentang Melaya oleh orang luar. Oh okey. Saya saya cuba baca kan. Hmm. Saya cuba buat senarai saja. Jadi pada saya pada saya rumuskan dua penulis penulis barat atau luar yang menulis tentang Melaya yang saya suka iaitu tidak memperkecilkan kita. Maksudnya tidak dalam kalau dia menulis dia tidak dia, dia tidak jadikan kita sebagai Langsir saja. Ah uh, betul, <laughs> betul, betul. Betul. Maksudnya uh, yeah, yeah. dia respect watak-watak watak yeah, Melayu, hmm. dia respect aje yeah. uh, uh, jadi dua dua saja saya ingat. satu salah seorang adalah conrad yeah. satu, satu satu lagi adalah fokonier fokonier uh, uh, dua uh. dua buku tu yang pada saya betul-betul dapat cuba memahami kita dan meletak kita dalam dalam prosa sebagai watak yang, yang dihormati dihormati Di, yeah. tidak orang putih kat, tidak petonizing uh, uh. tidak condescending tidak okay. me, di, di, tidak meletak dia tinggi kita bawah, ah, tak, pelekeh, ah, kita. tak pelekehkan kita tak yeah. dia pelekehkan, dia perli dia tapi dia tidak dia respect dia sebab dia respect kontrak ni adalah kerana dia dia admit ataupun dia akui yang dia tak faham melayu ha uh, ah, okay. dia, okay. dia, dia dia dapati melayu ni misteri mm -hmm. ah, jadi dengan itu dia tak dia tak sem, dia tak mampu nak pelekehkan sebab dia tak dia, dia tak dia, yeah, faham, dia ingin nak faham. faham. Yeah. Jadi bila saya berminat uh, buku ni, saya baca, mm. saya baca. Jadi dan kemudian isu-isu yang dalam dia tangani itu sangat dekat dengan hati saya. Mm. Antara banyak isu-isu dia kan uh, banyak. Satu uh, kalau kalau anda tengok kerja saya semuanya bertumpu kepada satu topik kan. Iaitu mm. Keterasingan... Ya... Ha, ini kan ada keterasingan... Ya. Tentang... Maksali yang tinggal sini... Dia seorang... Ya. Dia. dia seorang... Betul... Ya. Jadi saya, saya saya faham tu... Saya tinggal di US... 14 tahun... Seorang. Nah, nah, saya saya dia seorang... Itulah jadi... Saya boleh relate kan... Apa... Jungkir balik... Ya. Pula orang putih yang keseorangan... Nah, di jadi negara kita... Saya rasa hmm. saya, saya, saya boleh faham... Dia ni, ni sikit... Ya. ya... Jadi... Itu antara satu isu yang saya pegang... Hmm... Yang, yang dalam jadi satu... Tali... Benang... Tema saya... Dan kerja-kerja saya... Hmm... Hmm... Uh, lagi satu dia banyak dia banyaklah satu dan bila saya minat tu saya mulai mencari penulis-penulis sini akademisyen sini yang menulis tentang gender hmm. jadi saya pergi ke pinang jumpa profesor sana jumpa minat dia jelas tapi bukan itu yang saya cari kan contohnya mereka sangat cuba mengangkat feminisma di sini hmm. dalam ni yeah, okay. pada dia dia orang dia ataupun dia dia nak tengok watak ke, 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 ada ke, uh, yang satu watak kuat dalam dalam buku dia adalah mak dia. Jadi hmm. orang suka tu yeah, uh, yeah. orang perempuan Feminisme yeah, tapi betul. itu bukan itu yang saya saya pegang. Sebab yeah. saya yang sebenarnya nak summarize kan kita yang saya sangat uh, uh, minat uh, Uh, dan juga ada sebab dia isu kolonisme Ha. Oh, uh, ber uh, penjajahan yang dia nak tolak kan. Siap, uh, yeah. Jadi saya yang saya minat adalah pasca penjajahan tu. Yaitu hmm. disimbolkan oleh anak dia, the product. Hmm. Hmm. Uh, yang pentingnya kita sekarang kan saya tak suka cerita pasal kolonialisme. Kolonialisme saya suka the product now. Hmm. Sekarang aku ni, aku ni produk kemerdekaan ni. Ha, uh -uh. jadi apa dah aku? Ah ha, macam uh -huh. tu gitu kan. Okay. Jadi itu yang saya Pilih. angkat ya. Uh, no uh, angkat. Okey. Ini The... ditulis asal dalam bahasa Rusia, diterjemah ke dalam bahasa Inggeris kemudian diterjemah ke dalam bahasa Malaysia. Yang ini adalah ditulis terus dalam bahasa Inggeris, dipindah ke dalam bahasa Malaysia. Jadi saudara membaca uh, yang itu adalah dua lintasan bahasa, Inggeris ke bahasa Malaysia, ini tiga lintasan bahasa, Rusia ke bahasa Inggeris, Inggeris ke bahasa Malaysia. So lock kombo uh, combo ni dengan harga RM60 Saya fikir ini adalah belanja besar Kerana kita ini dah slot dah hujung dah untuk saudara lock Dan saya rasa ini combo novel yang murah uh, Saya beritahu pada saudara kata Saya tak mau uh, cakap kepada saudara suka atau tidak cara saya berfikir uh, Tetapi saya fikir lebih 70% saya ada berfikir dipengaruhi oleh novel-novel yang pernah mengajak saya berfikir. Yeah. Oh, ha. yeah. Yeah. Sebab itu saya bila jumpa orang muda, kenapa yeah. saya hormati orang muda yeah. adalah kerana saya dilatih oleh Francisco Fenol Jose. Yeah. Ha. Bahawa yeah. orang muda, dia seorang yang sangat tua dan dia tak pernah menulis watak tua dalam dalam ke yeah. sepanjang kerjaya dia. Uh. Dia sentiasa menulis menganggap bahawa Filipina adalah negara yang dibangunkan oleh orang muda. Ha. Yang kedua, saya sukakan uh, uh, Pramodin Anantathor. Aa, kerana panduan Anatole adalah mengajar saya bahawa... Tak kira anda ada di mana... Hidup bukan untuk menang. Tetapi hidup adalah untuk tidak kalah. Yeah. Aa, itu yang saya belajar. Yang jangan orang kita ajar. Orang kita selalu ajar... Mesti menang. Mesti menang. Yeah. Tapi... Pramodya berada dalam keadaan kemenangan yang paling hebat apalah anda tidak mengaku untuk kalah. Ya. Yeah. Ha, keep do, keep do tu. Saya saya, saya uh, tak sempat jumpa Pram tapi saya masa tu saya di Jakarta ada satu dokumentari semasa itu kan. Saya ingat, kalau saya jumpa saya tanya satu soalan saya rasa. Uh, buku Bumi Malaysia kan? Bumi Manusia. Saya yeah. nak tahu saya kak, buku tu diinfluence oleh buku penulis mana? Pada saya bila saya baca buku tu kalau kita tengok dia ada empat kan dan ha. juga uh, ending satu dua sama. Hmm. Ayat pertama bumi manusia. Ayat pertama dia. Hmm. namaku uh, Mingkit kan Ya, namaku Mingke Mingkit. Nama. Minky, yeah, nama, Minka, ha. nama ha. Uh, itu ayat pertama dalam buku uh, Herm, uh, Herman, uh, Herman Melville. Oh. Ah uh, uh, My cuman, name cuman, is uh, uh, my name is call me Ismail. Uh, call me Ismail. Uh. Uh, tu, jadi jadi kadang-kadang saya suka bila satu novel tu dimula dengan ayat yang hebat. Ha, yang itu. Ya. Apa tadi ayat dia pernah macam yang dalam Herman Melville, uh, uh, my name is Ismail uh, dalam itu panggil aku Mingka. Ya, yeah, panggil aku Mingka. Uh, ya. Yeah. <laughs> yeah. Saya rasa ada ada influence tu biasa, yeah, saya, yeah. saya rasa. Ya tuan-tuan log uh, 260 ni untuk sesi ni kita ada masa yang panjang ni lah. kejap lagi kita ada tamu tambahan nama way yeah. nak ajak masuk yeah. uh, log kita ada berapa log sekarang ni dah 21 tolong log saudara sebab saya beritahu pada saudara kata kalau tanya saya uh, tak mudah dulu uh, zaman saya tidak ada satu pembuku sastra Rusia yang dialih alih yeah, bahasa. Saya terpaksa yeah. membaca Maxim Gorky, saya membaca mm -hmm. Leo Tolstoy War and Peace mm -hmm. dalam terjemahan. Mm -hmm. Saya membaca Maxim Gorky, uh, Alexander Pushkin. Mm. Terpaksa saya baca dari Pusaka antara. Oh. Uh, ha, masa yeah, tu yeah. Pusaka antara ada yeah. kedai bukunya yeah. di bangunan yeah. lama tu. Uh, yeah. ha, di situ lah saya masuk mengumpul duit beli buku beli buku sebab tak ada orang Malaysia menterjemah buku-buku yeah. Rusia. Mm. Karena mm. menganggap buku-buku yeah. Rusia komunis lah konon. Mm. Tetapi saya cerita Baca cerita tukang kasut Maksim Gorki Membaca yeah. indahnya puisi-puisi Alexander Pushkin yeah. Saya cerita tuan-tuan yeah. Kalau nak bercinta lagi sekarang lah Dalam hmm. umur aku ni Puskin-puskin lah yang aku hantar <laughs> kepada seorang wanita oh. muda Ah, ha, Karena saya fikir ta, kata Tak ta, ta salah tu Tidak ada wanita yang tidak akan tewas Menikmati puskin-puskin yeah. Haa Bagi saya sampai sekarang lah yeah. saya, saya, tak, Aku bukan penyayang yeah. bang Aku yeah. boleh duit sikit yeah. Yeah. Tapi aku menganggap kata Sajak-sajak yang boleh meruntuhkan Kuat mana pun hati wanita hmm. adalah sajak-sajak yeah. puskin yeah. Ha, Dia itu kekuatan yeah. dari puskin dari Rusia Dia baca buku ni Satu buku daripada yeah. Rusia Dan ini satu buku yang baru saya tahu Saya mati-mati ingat di Amerika Oh dia, dia ini adalah dia, seorang pol, pol, Polish, seorang Poland yang Polish. menulis dalam bahasa Inggeris Bahasa Inggeris. Ha, Dan, sama. Ya. Yeah. Ha. Saya, saya nak beritahu satu perkara tentang uh, tajuk kemudi Ha. Tajuk asal dia Al-Mayyas Buku ini pernah diterjemah dalam bahasa Melayu. Oh. Saya jumpa naskah itu di Warsaw Poland. Ha. Uh, dia, dia pernah diterjemahkan, diterbitkan oleh Oxford Press di okay. sini dan diterjemahkan oleh uh, Rustam Sani. Ha ah, Rustam dengan, eh, Sani. Okay. Ha uh, dengan ah. tajuk Istana Impian. Okey. Uh, tidak tepat sangat. Ah, jadi jadi bila a uh, Murni Hashim dan uh, ...Hamidah Hassan... Hasan uh, bekerjasama dengan ITBM hmm. memil uh, memilih uh, nak nak tukar tajuk dia sebab Foley ni adalah datangnya dari bahasa Perancis. Foley dia folly ni bukan Melayunya bahasa Melayu tak ada saya rasa. sebab folly ni satu kelemahan tapi dia ada obsesi gila sikit ha, dia, oh, dia, satu kelemahan ada obsesi Ah ha, dia dia kalau kau Isim. Ha, kalau kalau ha, kalau jin tu jadi folly kau maksudnya jin tu akan memudarat pada kau Ah. Ha, oh, folly maksudnya ha, macam kegilaan tapi ha, tak berapa ha, tepat ha, ah, ha, tak, Jadi ha. kelemahan. Jadi itu kelemahannya ah, ha, kan, ya, kan, ya, ya, Jin betul, tu kelemahan betul. kau. Dia kan itu folly ya, tu ya, ada kan. mana itu. Jadi jadi uh, uh, Bahasa melayu uh, Susah ke? Jadi sa saya Bila Bertemu mereka saya Cadangkan kemudi Sebab Ada sebab uh, During Research saya Saya membaca Satu jurnal oleh Anak Anak Conrad oh. Charles Conrad Satu jurnal uh, Setelah dia meninggal Dan di situ Dia ada mengatakan Sebenarnya Tajuk Tajuk uh, Asal Err uh, Conrad, atau asal buku ni Conrad cadangkan kepada penerbit adalah kemudi hmm. tetapi penerbit tolak sebab bunyinya tak tak commerciallah kalau bahasa Melayu, ah, dalam, dalam Melayu. Waktu ah, dan, okay. dan, dan jadi seperti saya uh, saya cadangkan kemudilah eh jadi ah. Ah, itu itu jadi kalau ada semangat asal penulisnya ah. tak sempat dilaksanakan dalam bahasa Inggeris ah. Ah. Dan, dan dan naskah ini pernah hilang uh, di di Afrika masa oh. contract ni dia kan mengembara kan uh -huh. dia kan dia mengembara jadi dia pernah hilang dah jumpa nak sekarang balik jadi dia terlewat a uh, uh, di di sebab dia hilang kan uh, jadi oh. dia dia cari-cari dia, uh, dia dah siap dah kemudian dia hilang uh, uh, dia keluar lambat Oh. Seperti film Anjuk juga. Ha, itu alamat. Sumpahan. <laughs> sumpahan dia panggil. Sumpahan itu dia. Uh, ini. Uh, Nombor nah, dari nah, peringkat nah. manuskrip uh, novelnya pun ada sumpahan. Di <laughs> peringkat uh, filem filmnya juga ada sumpahan. Betul. Kita akan jemput orang yang akan detailkan benda ni. Mike yeah. dah ada kepada... Pada, pada ni, ah, uh, Kak Muni dan uh, ni, dua-dua yeah, orang I masuk. Yeah. Uh, I know. kita yeah. dengar orang tambah. Tambah yeah. mic, kita akan tambah mic kerana yang ada di sini. Yeah. Dan wakil ITBM juga ada di sini. Kami nak bagi a uh, orang oh, perempuan pula bercakap. Yeah, uh, benar. Benarkah Pushkin akan menyebabkan mereka jatuh cinta Betul. pada lelaki tua? <laughs> Okey. Uh, kedua-dua ada di sini kita ambil masa. Sampai tu bang saya nak tanya dengan satu abang eh. Yeah. Uh, ramai orang kata bang membaca novel ni makan masa. Hmm. Uh, mengambil banyak ketukunan Saya kata mana ada benda jadi cerdik kalau dia muda. Betul. Yeah. Mana ada Tanam padi pun bang. Melalui lagi banyak proses pada membaca. Untuk mendapat nasi yang kita makan tu. Lagi banyak proses daripada untuk mendapat ilmu yang itu. Betul. Jadi saya kata. Tak ada jalan lah. Kalau semua kata baca novel susah page to page. Mana ada yeah. jalan. Ya. Yeah. Betul. Ya yeah, memang. Memang sindrom. Ada isu satu. Ini sebab satu perkara yang sangat penting. Dalam proses ni adalah pembacaan. Dan kerana. Uh, pembacaan ni. Ini memerlukan masa. Jadi perlahan manusia ni kan fitrah dia cuba me menyelesaikan masalah. Jadi timbul satu fenomena dia panggil fast reading kan? Ah ha, fast reading. Oh laju ah. Tapi sa saya ada ambivalent atau berbelah-bagi tentang isu tu yang kalau membaca terlalu laju sebab saya seorang yang suka ha, perkataan kan. Menikmati bacaan. Ha, itu yang bukan pasal bukan mengejar itu. isi Ah ha, ya, ha, isi tu isi. Jadi dari yeah. itu saya Lepas tu saya, saya macam ni sekolah lama lagi Saya dengan ibu e pun saya masih saya lagi nak Baru lagi ah. pegang Pegang, pegang <laughs> saiz ah, Sedap Okey lah. Okay uh, Audio tamu dah okey kan? Cuba bagi salam ke apa kan yeah. untuk Mahfuz check uh. Assalamualaikum okay. Abang Wei yeah. Saya akan minta izin 15 minit sekejap Kerana Saya tiba-tiba rasa Macam akan kena gastrik uh, Abang Wei dengan dia orang bertiga yeah. yeah, yeah, uh, yeah. Abang Wei akan host yeah. Dan paksa okay. dia orang bercerita yeah. Terjemahan dan pemasarannya so, so, Saya rasa yeah. saya akan kena gastrik yeah. ni Kau yeah, yeah, yeah. <laughs> hatinya <Yeah. laughs> akibat Buku-buku ni <laughs> dan, uh, Saya nak mulakan Oh boleh lah. mulakan. Ya, Sebab uh, Ainul ni uh, Mewakili ITBM okay. Satu pada saya Satu institut yang Sangat uh, penting Di mana dia menggalakkan terjemahan Siapa yang pilih Dan kenapa pilih uh, Dosa dan balasan okay. ni Sebab saya yang memilih Untuk uh, buku ni dibacakan sebenarnya Masa saya bawa dosa dan balasan ni Saya dalam uh, Bila buku ni keluar Saya sangat Sebab saya dulu bahagian editor Bahagian buku Bukan buku terjemahan Saya bahagian karya asli ketika buku ni keluar 2016 saya tu saya macam suka sangat sebab kerana ada karya-karya terjemahan bahasa Rusia kan. Jadi sebenarnya dua buku ni bagi saya je dan buku ni banyak, uh, banyak di, ada di, di adaptasi ke dalam filem. Ha, jadi bila adaptasi tersedia filem ni satu benda menariklah bila abang Uwe nanti sebab buku Kain Punishment saya rasa dah dekat ber, uh, banyak. banyak. sangat kan. Banyak. Di, uh, di filem ah sorry. Bye. Sorry eh. Mikrofon tak betul. Uh, <laughs> banyak telah difilemkan. Kita banyak telah difilemkan. Jadi dan uh, buku ni yang saya suka dia uh, tapi macam aku fikir orang kurang kurang membicarakan tentang buku ni di media sosial. Jarang orang membeli. Dan saya fikir ini adalah masanya untuk kita memperkenalkan semula naskah ini. Yang so. aa, memperkenalkan semula naskah dosa dan balasan ini dan bila saya baik maklumkan kepada Zainal Rashid Ahmad, abang kata abang dah baca dosa balasan ni, abang tahu kulit ke kulit. Hey, aa, saya, abang eh, abang tu saya, <laughs> abang dah ada dulu. Oh, yeah, yeah, okay. lepas okay. tu, okay. jadi saya kata okeylah abang kita pilih kemudi sebab saya pun nak dengar tentang proses kemudi sebab saya baca bila baca kemudi ni, saya endingnya ada sedikit berbeza dengan filem. Ada mungkin nak tahu mungkin yeah. am, uh, dia ada sebab dia adaptasi tu agak uh, sedikit ada ada elemen-elemen yang sedikit berbeza walaupun rohnya tu ada tu yeah. memang saya nak abang cerita lah really? dan tiba-tiba si yang yang orang kata jodoh tu yeah. <laughs> jodoh kan tiba-tiba yeah. Zainal rasa kata abang Wei suka sangat dulu senang balasan ah, yeah. uh, dan ni ala yang saya pilih adalah kerana saya fikir banyak orang dia uh, orang kata tak naklah terjemah buku sebab dah ada dalam bahasa Inggeris jadi tak boleh tak payah perlu terjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kita kadang-kadang kita ni menikmati dalam bahasa asal tu, maksudnya bahasa kita sendiri lebih indah. Dan sebenarnya ITB ada banyak buku-buku terjemahan dan kita nak lagi giat yeah. lagi menterjemahkan uh, buku dan selain pada itu yang saya suka sebab dia diterjemahkan langsung dari bahasa Rusia. Oh, okay. uh, dia bukan oh. saya saya terjemahan dia September memang terjemah August. langsung dalam bahasa Rusia jadi bila saya baca yeah. dia punya terjemahan tu jadi jarak dan mengalir lah ha, ni yang antara saya suka tentang dosa dan balasan Abang oh, Will rasa macam mana buku ni saya saya memang ambil Aa. ambil saya cakna lah dengan dengan uh, uh, perterjemahan hmm. satu saya hmm. saya percaya yang buku-buku uh, hebat dunia hmm. harus atau wajib yeah. uh, wujud dalam bahasa sini supaya baik, ramai Uh, pembaca Penulis-penulis mm -hmm. Sini uh, Ada uh, per Perbandingan Ya yeah, Ataupun dia sedar Tentang Naskah-naskah uh, yeah, abad betul. di luar tu Itu Setu saya Saya sangat Tabit lah Apa yang uh, ITBM buat Dia orang bahasa mm -hmm. buat Kan uh, Tapi de Tapi yang, yang tricky mm -hmm? Yang pentingnya Terjemahan itu sendiri Ya yeah. Sebab Terjemahan ni Menuntut Ilmu yang tersendiri mm -hmm. Ilmu yang lain yang itu yang uh, saya nak teruskan kejapnya nak tanya buat uh, tanya uh, prosesnya. dia. Uh, uh, betul. Uh, jadi ini buku ni bila saya baca uh, a uh, benar atau dekat dengan rhythm ataupun a uh, uh, Mengalirnya uh, uh, Mengalir uh, elok uh, Sebab uh, dia tak uh, macam sebaru, Tak rasa cerita jemah uh, uh, Ataupun dia tak Tak macam Kelatet Kelatet dia macam tak uh, Tersekat-sekat Tersekat-sekat kan? uh, uh, Jadi saya terkejut sebenarnya uh, Saya <laughs> Bila saya baca dalam bahasa Melayu Sebab saya bersedia untuk tidak suka <laughs> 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 Saya bersedia jadi, uh, jadi dengan itu Bila saya dengar Uh, Murni Hashim mm. di mana saya tahu bahasa Melayu dia bagus mm. itu satu hal lagi yang lainlah tapi uh, bila dia uh, menulis uh, dengan uh, kolaborasi dia dengan uh, rakan dia iaitu Hamida Hasan mm. yang mm. tidak boleh kita lupakan juga... pasal dua orang ni kan mm. dan proses uh, Murni bagaimana ni mungkin uh, okay. uh, mulanya saya saya nak uh, jelaskan bahawa uh, penterjemahan ni bukan kita boleh buat suka-suka maknanya kita ambil buku tu kemudian kita kita terjemah uh, mengikut uh, lenggok bahasa kita untuk menjadi seorang penterjemah uh, kita mestilah menghadiri kursus dahulu hmm. macam kami berdua kita kita menghadiri kursus uh, dengan ITBM hmm. selama beberapa bulan jadi daripada situ uh, saya tahu bahawa penterjemahan tu uh, ada uh, maksudnya dia ada syarat dia dia ada tata cara dia dia ada uh, tertib dia yang kita perlu uh, ikut contohnya uh, dan juga penterjemahan tu dia ada yang penterjemahan secara harfiah atau pen penterjemahan uh, secara Uh, ada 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 bahasa ai contoh yang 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 paling yang paling mudah yang saya boleh uh, kaitkan uh, misal kata uh, kita nak terjemahkan pancake mm -hmm. kita tak boleh terjemahkan lempeng. pancake tu sebagai lempeng kerana <laughs> dua-dua tu adalah benda yang yang tak so sama benda. berbeza sama sekali dan lagi penterjemahan tu uh, sangat penting walaupun macam uh, puan Ainul kata Uh, kita kita cakap kadang-kadang kita rasa kita lebih selesa baca dalam bahasa Inggerislah ha -ha. misal kan? orang yang ada pengetahuan uh, atau penguasaan uh -huh. aha tetapi uh, kepentingan penterjemahan tu kalau kita kaji uh, kita uh, lihat orang-orang Jepun uh, ilmu teknologi semuanya diterjemahkan ke bahasa Jepun dan orang India tidak menterjemah ke bahasa uh, mereka bahasa Urdu ataupun uh, Hindi kan jadi kita tengok uh, kemajuan ekonomi Uh, orang Jepun adalah berbeza sebab uh, apabila mereka menterjemahkan ilmu pengetahuan mereka berfikir dalam uh, bahasa mereka ah. dalam budaya mereka yeah. kalau orang India dia tak terjemahkan uh, ilmu pengetahuan ke bahasa mm -hmm. ini jadi pemikiran dia adalah setakat uh, Urdu sahaja yeah. uh, contoh yang paling jelas adalah uh, contohnya Uh, periuk nasi hmm. periuk nasi dicipta pertamanya oleh orang Jepun hmm. asalnya orang Jepun uh, mak maksud saya kalau ikut uh, uh, ilmu di Barat mereka tak makan nasi hmm. jadi mereka tak akan nak buat uh, apa tu periuk, uh, periuk nasi, lah. nasi. Uh, jadi antara orang Jepun dan orang India dua-dua ni makan nasi hmm. tapi yang menciptanya adalah orang Panjjpun. Jepun jadi itulah uh, perbezaan tadi apabila kita menterjemahkan bahasa asing kepada bahasa uh, budaya bahasa uh, kita sendiri kita akan berfikir dengan uh, nafas kita dengan dengan pemikiran kita hmm. uh, uh, itu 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 isu istilah istilah ni pada saya paling senang istilah kan hmm, hmm. itu paling formanlah uh, ya? hmm. tapi yang lebih penting pada saya bila terjemahan ni adalah nada dia contohnya ambil buku ni kan buku ni kalau silap terjemah dia macam jadi macam mereport saja pasal hmm. penulis ni dia bergerak daripada orang ketiga kadang orang yeah. bersama jadi jadi kalau tak tak peka dia boleh itu silap lah... Silap... Ha. dan itu yang selalunya masalah dia tu yang budak-budak bahasa yang tidak tahu hmm. dia punya ragam-ragam uh, uh, penulis tu bak kata Bohe... Ha. penulis Argentina yang hebat dengan dia kata... Bila anda... Menterjemahkan sesuatu... Jangan... Jangan... Jangan buat apa dia buat... Buat apa yang dia cuba buat... Mm. Uh, se Sebab... Sebab mm. bahasa, bahasa anda lain... Uh. Uh, contohnya... Eh, bukan apa... Nasi... Macam saya dapat tangkap dari Dari Murni... Anda makanya translate... Mengikut... Bahasa... Bahasa kita kan... Dan... Tapi itu... Ter bahasa kita tertakluk pada masyarakat kita kan... Mm. Jadi kalau kalalah di Amerika tidak ada nasi kita nak nak introduce the word nasi ataupun kita nak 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 perkenalkan nak, perkataan, nak, perkataan yang perkataan itu, sama tentu itu kan itu kan satu satu uh, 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 di, keputusan yang kita kena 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 bina sendiri kan hmm. ya, ya, tapi yang pentingnya it's a good read hmm. uh, dia harus penterjemahan ni harus menjadi satu pembacaan yang sedap. itu yang paling penting. Itu yang paling penting. Mm Pasal istilah-istilah ni berubah. Mm Istilah-istilah -hmm. ada ikut resam. Ada, ha, ada mungkin teman macam masa ha, dulu ya. nanti ha, jadi, akan berubah. Jadi, jadi itulah yang... cabaran dia. Sebenarnya. Ha, dia cabaran dia. Ha. Ya. <laughs> cabaran dia. Terutama macam macam Conrad ni. Ha. Sebab bahasa uh, bahasa dia kalau kalau kita baca uh, Conrad ni dia dia menulis tu dengan dia mem memvisualkan keadaan dan dalam mm. dalam Almais foli dia dia bercerita tentang watak tentang mm. mimik muka tentang uh, keadaan tu dengan sangat-sangat uh, teliti dan dan sejelas-jelasnya. Mm. Macam contohnya dia bercerita tentang malam mm. dua muka surat dia nak menjelaskan keadaan malam mm. tu. Jadi uh, semasa saya mem Uh, me, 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 apa ni me, me, nak menterjemahkan ni saya saya kena baca dulu uh, Armai Swali 3, 4, 5, 6 kali atau kadang-kadang hmm. sampai ini kadang-kadang tu dah, dah terjemah saya kena baca lagi uh, semula sebab uh, Conrad punya penulisan adalah dalam satu dalam satu ayat tu kadang-kadang uh, kita ter ter kita boleh terbawa sama ada ini imbas balik ataupun dia bercerita visual hmm. yang sama jadi hmm. memang memang sebenarnya cabaranlah sangat-sangat kalau kalau ada kesedaran hmm. tu sangat bagus hmm. saya khuatir yang penterjemah-penterjemah ni buat penterjemah ni hanya setakat hobi hmm. sebab itu yang tersasul banyak tak. apa tersasar ini hmm. saat... sebenarnya cabaran dalam menterjemahkan hmm. karya sastra ni sebab yeah. macam uh, saya selalu lihat begini kalau karya sastra ni kalau saya saya lihat dia kita ada ada dalam saya jaga di kedai buku dan perbualan saya begini. Yeah. Yeah. Aa, apa perlunya ada karya terjemahan? Ah yeah. ni yang selalu orang tanya. Kalau saya menguasai bahasa Inggeris, saya boleh baca dalam bahasa Inggeris, kenapa saya perlu baca Karya terjemahan? No, itu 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 memang persoalan yang orang tanya. Uh, uh, orang tanya kan? Uh, itu, itu itu saya berjawab tu sebagai Ah, uh, saya jawab. Saya nak, nak saya ingin jawab. Saya uh, bukan boleh jawab, saya ingin jawab, jawab sebagai jawab, sebagai penul, uh, pembaca kan? Heeh. Uh, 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 ya. Yeah. Saya pembaca Saya suka membaca ya? uh -huh. uh, Dan itu memang Sifat saya Saya suka membaca ta uh, ta ta uh, Tapi kalau Kalau ada buku uh, uh, Ada pilihan uh -huh. Kalau saya ada tiga bahasa Saya tahu kan uh -huh. Dan kalau saya ada masa uh -huh. Saya nak baca Dan tiga, tiga bahasa uh. Sebab apa S uh, Ada kalanya Bahasa ni tidak boleh menampung Uh, maksud, maksud content. Ah uh, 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 uh. Jadi itu yang mm. Bohe cakap tadi. Mm. Bila anda terjemahkan, cuba menterjemahkan sesuatu, jangan buat apa yang dia buat, buat mm. apa yang dia cuba buat. Sebab yeah. uh, sebab bahasa ni limited. Mm -mm. Macam bahasa kan dia mm. bunyi memberi acoustic uh. meaning saja mm. kan? uh, uh, yeah. mean, yeah. eh, Itu uh. itu yang uh, jadi saya pembaca, saya bila saya baca uh, uh, Joseph Conrad ni kan mm. Kemudian bila di kemudi saya saya ingin hmm. membacanya dalam dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Melayu. Hmm. Dan saya ingin mengatakan satu perkara tentang uh, buku ni juga eh. hmm. Ini buku Korea yang pertama tu. Dan kalau oh. kita tengok dan kalau kita tengok uh, yang kedua di Arkasia Island hmm. adalah prequel ini tu. Oh. Cita sebelum ini sebelum sampai ke Amelia ini, ini. Eh. Ha. Ha. Dan kemudian dia sampai kepada banyak lain sampailah kepada Heart of Darkness ya. Mm -mm. Jadi kalau siapa yang membaca Conrad dan Conrad bukan satu bacaan yang yang senang. Mm -mm. Ha. Bukan bukan satu bacaan yang bukan satu mm -mm. aina. Mm -mm dia bukan sangat easy read lah ah, dia tak easy read. Ada ah, naya... sebab dia, tapi dia, dia tak membosankan ah, ah ada jad, dia membentuk dia... journalistik ha. sikit ha. Ah, ada sedikit begitu ha. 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 jadi ini pada saya saya peribadi <coughs> buku ni uh, cerita dia uh, apa tu uh, lem, uh, tidak tidak kuat Aha. tapi bahasa dia sangat solid sebab dia <coughs> Pertama kali kan... Kalau mm. kita tengok... Buku dia kemudian tu... Mm. Cerita dia sangat solid... Kita tengok... Heart of Darkness... Uh -huh. Mantap cerita dia... Ah. Tapi... Bahasa dia... Di, di, uh, bahasa dia... Uh, sorry... Uh, bila dia sampai ujung uh. tu kan... Cerita dia... Kurang sikit... Uh -huh. Tapi bahasa dia kuat... Mm. Uh, jadi di sini... dia Bahasa dia... Uh, uh, bahasa itu is convoluted... Jadi mm. ia menjadi... Satu bacaan yang sukar... Mm. Tak mm. ramai orang... Uh, buat ini ni... Dan... Buku ni novel dia novel Conrad ni novel-novel Conrad adalah novel-novel yang paling banyak di di difilemkan di, di dan novel ni paling paling terakhir dan oh. tidak ada orang musik ni filem ni Kecuali uh. mungkin dia tunggu orang Melayu buat kot. Kan? Oh. <laughs> Maybe bila bila apa uh. jangan lupa solok dulu. Ah, solok. ini jangan belanja. lupa uh, dua buah buku ni kita uh, harga harga je RM60 saja. Ni memang uh, yang kira kobol paling murah lah yang IT bentawakan sepanjang 48 jam stream sebab hmm. saya memang uh, sebab buat dengan suami saya uh, Awan Azwik dan dia selalu cakap Oh, uh, antara Leo Tolstoy dengan Dostoevsky ni, uh. dia memang kira nama besar pada waktu itu. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Dan uh, kira, uh sebenarnya Dostoevsky ada satu lagi novel iaitu uh, apa Banyak Adik Beradik Kazak. Hmm. Saya nak tahu yeah. nama Rusia susah yeah. saya nak sebut. Ah, yeah. <laughs> <laughs> tapi bila saya ayah abang cakap kenapa abang suka baca novel ini saya faham. Sebab dia dia seperti novel ni macam uh, kembali kepada ketuhan dalam keadaan... Di tengah kota kosmopolitan... Yang penuh dengan dosa ni... Ya... Yeah. Macam mana akhirnya... Dia kembali kepada Tuhan... Sebab... Hmm. Nobody tulis di waktu... Gereja kuat... Hmm. Uh, apa... Uh, uh, maharaja di Rusia tu... Sa... Tengah dia. besar... Sa masa tu memang tengah besar... Hmm. Jadi... Buku ni memang saya nak sebenarnya saya memang mahu kalau saya boleh beri saya memang boleh beri tapi saya beri dengan harga yang dua buku ini hanya RM60 saja lock dan beri nombor telefon dan ITBM akan hubungi tuan-tuan dan puan-puan dan dua buku ni harganya hanya untuk kali ni saja kita bagi RM60 ah okay. selalunya kita bagi harga mahal sikitlah lah cakap dah pada terjemahan buku ni. Dah, sudah. Ha. Ha. Tapi buku ni uh, setiap orang harus memiliki dan dan membeli dan uh, membaca sebab uh, dia bercerita tentang uh, Tanah Melayu pada tahun ya. 1893. Jadi ha. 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 sekala so, ha. kalau, yeah. kalau macam kita patut berbanggalah kan tahun Tanah Melayu ditulis oleh uh, orang barat ya. Hmm. Dan, dan siapa ada jin mesti baca ni. Ah. <laughs> ya ini pun saya promote. Ah. Kerana dia ditulis pada 1866 seorang penulisnya lahir pada tahun 1826. Hmm. Uh, berarti uh, saya beritahu pada saudara uh, tak ramai orang kita terdedah pada sastera Rusia. Yeah, Rusia yeah. ni yeah. adalah tabu, yeah. komunis apa okay. semua. Yeah. Tapi untuk saudara tahu bahawa kalau saudara nak melihat Rusia sebelum 1817. Ah yeah. uh, kerana selepas 17 adalah Rusia komunis. komunis. Ini adalah Rusia di zaman Azar Romanov. Ah mm -hmm. uh, ketika kristeniti masih lagi mencengkam akaun umbi pada orang Rusia. Yang menariknya cerita ni adalah jeni dia adalah kerohanian. Ah uh, itu yang menariknya kerana dia, dia tak menulis benda-benda fizikal. Uh, bermula dengan scene seorang lelaki yang gagal dalam hidup dan memiliki yeah. hutang tak boleh bayar sewa rumah. Uh, bergantung kepada nasib baik bermain judi hmm. uh, dia banyak yang saudara akan lihat dalam buku ni saya cerita pada saudara kata bila kita melalui proses-proses membaca dia ada bacaan ringan dia ada yeah. bacaan tu saya kata kalau nak cari satu perkara yang tentang timbang tara menjadi manusia sebab kadang-kadang kawan-kawan kita jumpa pun dia tak mau cerita timbang tara diri dia rahsia yeah. ha weh apa yeah. dia takkan cerita semua yeah. timbang tara memba... sebab kan yeah. itu rahsia kita yeah. tetapi ini diceritakan yang akan kemudiannya saudara faham betapa dalamnya timbang tara yeah. manusia yeah. yang takkan kita dapat dengan kawan baik yeah. ayah mak suami isteri yeah. tak akan mencerita timbang tara sebab bahagian yang rahsia kita yeah. kata mungkinlah yeah. orang tahu tapi dalam buku ni Dr Vosky menceritakan keseluruhan timbang taranya mm. tentang yeah. uh, crime and punishment tentang dosa yang dia lakukan option dia untuk membunuh dan uh, kemelut hidup yang dia lalui saya rasa ini dia lagi semua manusia uh, yeah. saya nak, uh. tak boleh tambah sesen masjid saya, tambah sikit. saya uh, baru ni pun ada menulis satu naskah uh, untuk dia saya kemudian semalam saya uh, uh, watak yang sama yang yang Zainal perform semalam oleh di semalam iaitu Kaab bin Malik mm. Kak Amir Malik... Melalui inilah... Ya... Yeah, uh. dia, dia melalui... Bersalahnya... Dia, bersalah. dia tidak pergi ke... Perang Tabuk... Uh. Uh, dia, dia, yeah. dia pergi... Uh, dia macam... Dia... Menggali diri... Dia tanya diri dia... Dia cuba defend diri dia... Dia cuba... rasional Yang uh. kenapa dia... Dia... Dia buat benda tu... Macam uh. macam ni kan... Raskolnikov... Uh, cuba... Merationalize kan... Yang yang dia bunuh tu kerana dia kalau dibunuh dia ambil duit tu duit tu akan dimanfaatkan tempat lain cecahlah itu, uh, itu, yeah, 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 yeah. itu yang, itu yeah, uh. tu yang dosa tu itu yang crime tu dan kurang dosa terlebih mengatasi crime, crime. Dia, kan? itu uh -huh. yang yeah. menarik pada saya buku. tajuk ni kena uh -huh. dan it's a good read dia satu lagi keseronokan membaca buku ni ialah dia bukan buku plot bukan uh, tak okay, okay, bukan buku yeah. yang penulisnya mengejar plot. Yeah. Penulisnya berada dalam yeah. keadaan betul-betul terangkum yeah. oleh satu rasa kerohanian. Itu yang ditulis Dia seronok yeah. nak baca kerana dia bukan plot. Dia yeah. bukan mama buku tujuh tuan-tuan. Ah -tuan. yeah. uh, bapa Nazar, ah uh, rumah besar, ah uh, duit dalam bank. Uh, mana mana projek 29 bilion kita tu? Uh, dia bukan drama yeah. tahap tu tuan-tuan. Ini adalah satu karya antarabangsa yang dihormati uh, Dr Vosky kalau punlah saya cuba gambarkan -gambar Hemingway. Yeah. Tidak kalah dari Hemingway. Yeah. Uh, cuma uh, kita orang Tani Hemingway kita menganggap is yang yeah. Amerika oh, yeah. dan British tapi saya tidak kalah oh, yeah. dari yeah, Hemingway. Yeah, yeah. Sebelum uh. ini sebuah Hemingway ni yeah. sebab yeah, it's uh, penulisan yang paling suka iaitu penulisan character driven. Uh, uh. Dia plot dia tak, tak dia tak dia, tak dia, yeah. dia uh. itu yang yeah. sangat suka dengan dan, dan dan saya rasa di, mempengaruhi penulis kita banyak ni. Contohnya dalam sini kalaulah buku-buku Hamka dimulakan dengan surat-surat Hmm. Salina ada surat-surat hmm. ah, Di sini dah mula dia yeah, yeah. <laughs> Betul Tuan-tuan, saya tak tu. belanja je Zaman saya dulu tuan-tuan nak baca novel terjemahan mahal ni ya, macam teman mencari emas. Ha. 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 Saya masih ingat lagi tu. Orang cerita dekat saya buku-buku baik. Tapi nak baca Inggeris saya tergagak-gagak lagi. Waktu tu, tu. Uh, umur 19-20 tahun. Uh, waktu uh, gila membaca. Tu. Saya membaca 60 ke 80 novel setahun pada waktu tu. tu, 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 tu. Uh, bukan sikit tu. Tak boleh pergi. pasal wayang mahal. Dan lepas tu saya tak tahan aircon. Buku boleh pinjam. Hmm. Uh, dari kawan-kawan. Yeah. Uh, wayang tak boleh pinjam tuan-tuan. Siapa nak pinjamkan kursi wayang? Yalah. Jadi saya membaca. <laughs> Dan saya pernah... Uh, memikirkan membeli buku susah mm -hmm. tapi uh, 12 ringgit tambang ke Kuala Terengganu murah jadi saya naik bas ke Kuala Terengganu tuan -tuan, pergi ke Sangga Teater kerana di sana ada beratus-ratus buku masuk mm -hmm. yeah. tidur bangun, tidur bangun bila saya nak fikir pula 12 ringgit balik saya kira tambang 12 ringgit pergi 12 ringgit balik 24 ringgit uh, saya pastikan saya akan ada sana baca 10 novel baru yeah. saya balik weh. Ha, yeah. yeah. uh, yeah. Jadi Kuala Terengganu sebab itu lubuk buku kerana Mazuki mengumpulkan banyak buku. Mm. Hingga sekarang pun saya terhutang budi kepada dia, saya kata kalau saya pergi ke Terengganu, saya akan pergi semula ke rumah lama tu lah, yeah. rumah tu sekarang dah diambil balik oleh tuan dia. Saya akan berdiri lama sampai, uh, tapi orang kampung tu semua kenal saya, saya besar dalam tuan, ah, tu dah datanglah budak tu, datanglah. Uh, tuan rumah tu akan jemput saya masuk, yeah. saya akan, tapi bau tu dah habis lah, dulu penuh dengan bau buku rumah. Oh, uh, bila kami reunion ke rumah tu, menangis tuan-tuan, orang-orang yeah. saya seperti Tengku Syarum, Tengku Syadan sekarang adalah rektor uh, di Universiti uh, di Universiti Selangor. Bila kita pergi melawat balik, eh, kita akan pergi ke sana. Dalam rumah itulah kami membaca buku. Dan waktu tu, tu nak dapat buku terjemahan. Kena pergi kepada Mazuki. Sebab Mazuki mempunyai akses membawa buku terjemahan dari Indonesia. Dari Indonesia. Ini Mazuki Ali ni? Ah, Mazuki Ali. Okay. Jadi dia belajar di Indonesia. Yeah. Jadi apa-apa saja buku orang puas yeah. orang bagi free. Jadi saya, dia penuh lambatkan. Jadi tuan-tuan baca sekarang siapa nak bagi RM60 ketika tuan-tuan mm. mampu. Dulu ada duit bukunya tak ada. Yeah. Dan baca sastra Rusia dan satu adalah sastra Poland yang ditulis dalam bahasa Inggeris. Saya baru tahu je. Saya mati-mati ya. ingat Conqueror adalah uh, British. Polish. Dia adalah Polish. Baca, uh, log saja tuan-tuan RM60, uh, buku ni dapat disimpan lama, lepas kita baca, kalau saudara sebaya saya boleh diberi kepada anak, kalau saudara lepas membaca boleh diberi kepada orang lain. Dan ini adalah buku-buku terapi kerohanian yang bagus, Dan tak yeah. mestinya saudara hidup dengan sepenuhnya tentang religious keislaman, tetapi membaca benda-benda yang lain akan menguatkan lagi kefahaman kita bagi orang-orang yang tidak mempunyai iman Islam ha, bagaimana quote <laughs> uh, mengalami konflik dalam tidak mempunyai Islam sebagai penyelesaian ayat dia tulis betul ini adalah untung bukan untung baru lah kita yeah. tahu Allahuakbar hmm. kerana aku mempunyai agama yeah. Ha, yeah. jadi ini bagus so saya kata cross culture cross literature ni bukan saja mencari apa yang kita rasa mesti kita temui Yeah. tetapi sesuatu yang kebetulan kita temui. Jadi banyak kebetulan. Kebetulan saya lain kebetulan saudara lain. Saya tentang agama kan. Dalam kemudi juga hmm? apa ni yang orang-orang kampung yang yang di yang ibu bapanya seluruh orang kampung tu telah dibunuh. Jadi yang Linggat ni diambil anak perempuan tu dihantar ke sekolah uh, Kristian ke biarawati hmm, kan di Singapura di Singapura. Konon-konon nak meng, mengkatalikan uh, anak ini tak anak angkat ni tadi lah uh. tapi akhirnya uh, dia masih menjadi Islam lah kalau cakap uh. tentang ni kan uh. dan yang saya suka dengan Conrad ni sebab uh, kalau kita tengok Hollywood ataupun filem-filem mana orang Barat selalu menang uh -huh. dalam uh -huh. apa apa saja uh -huh. selalu menang uh -huh. tapi dalam ni orang barat tu kalah kalah ya uh -huh. penting untuk saudara baca kalau saudara tengok sejarah yang lebih besar pun salah satu daripada negara yang gagal dikristiankan adalah Malaysia dan Indonesia dan Malaysia lebih mutlak kerana penjajah datang dalam tiga bangsa berbeza Portugal Belanda dan juga Inggeris hingga sekarang uh, orientalis tak faham hmm. bagaimana negara ini tidak boleh dikristiankan yeah, yeah. uh, yeah, yeah. dia mereka tak faham apa yang berlaku di Filipina dengan mudah dikristiankan mereka berjaya mendapat seluruh uh, bandar negara-negara Amerika Latin kemudian mereka kristiankan yeah. yeah. dan sekarang satu yang orientalis tak boleh menjawab kerana dalam tempoh 400 tahun lebih kita dijajah mengapa kita tak boleh dikristiankan ini was... dijawab dalam buku yeah. ni apabila seorang budak dibawa budak hmm dibawa ke apa ni gereja pun di sekolahkan di sekolah kan pun Beberapa tahun oh tak boleh dikhususkan kan. Uh, itu baju untuk saudara baca sebab tu saya katakan kebetulan yang ditemui oleh setiap orang berbeza hmm, sebab dalam uh. ni kan kata Nina Melayu ayah ha uh. Nina Melayu ayah okey log saya RM60 baca kayakan diri saudara kita yeah. ada 40 saya okay. nak capai 10 lagi kita ada masa uh, belanja lagi untuk 10 log uh, yang untuk saya tutup buku ni dengan 50 log kerana kita itu yang kita sasar kan Tonton saya bukan merayu untuk ATM. Uh, saya merayu dengan memberitahu bahawa sedikit keberuntungan saya adalah kerana uh, saya jatuh cinta dengan buku. Ya. Uh, kan, sedikit keberuntungan saya menjadikan uh, uh, saya ada sedikit keyakinan uh, bahawa saya mempunyai kualiti hidup yang lebih baik, baik sekarang ya. kerana saya berkawan dengan buku. Ya. Uh, saya fikir kalau dikira jumlah dengan jari kawan yang mempengaruhi saya untuk maju dengan buku yang mempengaruhi untuk maju. Buku, buku lebih banyak Betul. Saya lebih Jadi banyak jumlah buku Yang boleh saya narikan Pada saudara yang mempengaruhi saya uh, Walaupun bukan dua buku ni Tapi Mungkin buku ni jodoh Untuk jodoh orang dia lain Jodoh dia Jadi saya selalu cakap bahawa yeah. Kita uh. perlu ada buku yang tepat Untuk menemui pembaca uh. Sebab mungkin kata Saya tak suka baca buku ni Saya tak suka baca ni Sebab Orang tu masih belum menemui Buku yang tepat untuk dia yeah. Jadi yeah. kita selalu cari hmm. Kita selalu Kita selalu, selalu memperkenalkan Itu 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 jodoh kan jodoh dan, dan jodoh <laughs> dalam kita sebagai muslim tak yeah. boleh dipertikai kan Ya yeah, betul <laughs> ha ramai bang saya kalau jumpa Francisco Fiano, Jose. orang semua kutuk saya kerana saya membaca apa ni kota yang mencabar sebab hmm. semua orang kata ermita yang bagus hmm. ha tapi saya kata saya menemui Ermita ketika saya dah kahwin. Perasaan hmm. saya pada Lain. perempuan dah kurang. Ha. Oh. Saya pergi kawan-kawan saya lah yeah. kan. Yeah. kau walaupun dah kahwin, tapi perasaan kau pada perempuan masih <laughs> kuat. Jadi tajuk yeah. itu menyelamatkan diri. Yeah. Ha. Ramai mengatakan Ermita yang terbawa. Saya kata aku menemui uh, apa apa kota yang mencabar. Kerana aku sentiasa merasa aku semuda yeah. apa ni, yeah. apa watak utamanya tu. Mm. Ha. Saya lalu pun apa, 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 Pepe. Pepe Samson. Mm. Mm. Ha. Jadi kau... Menemui Ermita dalam keadaan kau tak lagi meninggalkan lagi semangat kau kepada gadis untuk dicintai. sebab berbeza orang berjumpa buku hmm. ni. Uh, seperti menilai uh, seorang perempuan lah. semua uh. orang melihat cantik yang berbeza. Uh. Eh, semua buku pun uh, berbeza. Tuan-tuan baca mungkin tuan-tuan hmm. menemukan benda yang lain. Log uh, kita perlu lagi berapa admin eh, untuk capai tadi 30 kita jump sekejap je 40. Ah uh, admin hmm. eh, berapa kita dapat sekarang masih 40. Log tuan-tuan. Uh, 43. Dah. 43 saya perlu 7 lagi untuk sadar Lok dalam belanja RM60 ni sambil tu saya bagi tahu pada sadara. Jangan anggap buku ini adalah penyelesaian, dia adalah permulaan. Hmm. Saudara jatuh cinta saja pada sebuah buku terjemahan kerana saya rasa macam saya, saya enjoy baca uh, terjemahan kerana saya dah dibiasakan dengan itu, okay. uh, Sebab so, saya baca semua buku-buku luar hmm. daripada Rusia adalah terjemahan. Okay. Uh, right. Jadi saya yeah. saya lebih suka mendapat hmm. Rusia dalam bahasa Malaysia daripada Rusia terjemahan Inggeris. Hmm. Hmm. Saya saya aku nol, aku baca Pram kan dalam bahasa uh. uh, Indonesia. Kemudian aku baca dalam bahasa Inggeris. Uh -huh. hmm. Saya terpaksa beritahu translate terjemahan Inggeris uh, yang dibuat oleh uh, uh, yang Press menangis? Oxford ya eh? uh? lupa sangat-sangat uh, bagus. Oh indah itu tak hilang kan? Ya yeah, uh. sangat-sangat bagus. Dan saya ingat saya masa dia semasa dia baru keluar uh, uh, sunyi apa tu uh, nyanyian sunyi, sunyi tu kan Lian Lian uh. the the, the uh, translation English dia sangat bagus. Oh. Nah, itu, itu, yang, ya, yang, yang itu yang pentingnya. Jadi uh, translation ke bahasa kita ni harus wajib bagus dan mesti dijaga. Ya, ya. ya. Itulah fungsi ya. ITBM. Mm. Ya. Yeah. Yeah. Ya, yeah. Tidak, <laughs> <laughs> Saya beritahu lepas ni kalau saudara dah baca benda-benda ni aa, Dan saudara menjadi sebahagian daripada sahabat ITBM aa, Mereka akan recommend lebih banyak buku yeah. Sebab bila kita susun jadual ni kita susun berdasarkan format hmm. Karena bila Abang Wei ada kita ambil kemudi Bila hmm. kita ambil kemudi kita kata okey, cari yang sezaman dengannya daripada mm. sastra Rusia Itu yeah. so, kita bawa supaya anda melihat dua sastra daripada dua benua hmm. Daripada dua aa, bahasa yang berbeza Satu Inggeris dan satu asalnya bahasa Rusia Uh, satu penggambaran yang bersangkut dengan negara kita Iaitu Kemudi dan satu lagi uh, Rusia di zaman yang tak mungkin kita temui tak Dengan tak mata kasar hmm. hmm. Sebab lepas Zaha jatuh Rusia sekarang adalah Rusia komunis ya. Tapi ini ditulis di bawah Rusia ketika uh, gereja mempunyai pengaruh yang sangat uh, kuat terhadap zar. Zar tu adalah uh, uh, agungan, ha, sultan, sultan. Sebab ha. dia macam bersifat. novel ni dia masa tu centralized. So Rusia ni sangat patriarki. Hmm. bukan patriarki patriarki macam Melayu ni bukan. Dia patriarki sebab apa-apa sedatang -apa pada raja. Hmm. Maharaja dia disebut beta. Ah. Uh, uh, jadi semua Centralized ah, uh, titah apa semua memang mereka akan fokus kepada raja. Oh. Jadi ini bayangkan dalam keadaan cekaman-cekaman uh, itu, apabila watak kan melakukan dosa, uh. bagaimana dosa itu mengikuti dia. Yeah. Dan yeah. dia menghadapi yeah. okay. tentangan balasan dan Rusia ni saya saya borak dengan satu novel Anna Karenina tu sampai tiga jilid kita hmm. jemahkan dalam bahasa Melayu. Yeah. Dan dia punya tu memang siap ada empat family. Dia punya dramatik itu kalah novel Sepanyol 100 apa 200 episod tu uh, dia yeah, punya yeah. drama dia <laughs> dalam Rusia ni sebenarnya yeah. kalau kita tengok uh, apa drama-drama Sepanyol yang ber, beratus-ratus episod tu Rusia sebenarnya novel dia tu drama dia tu lebih dahsyat, dahsyat daripada Dua yeah. 200 uh. episod tapi kita memang menikmati bila saya baca saya macam bila saya baca tu ke apa perjalanan dos, macam orang yang berdosa ni Yalah. yang uh. orang yang berdosa ini akhirnya ingin kembali macam mana nak kembali kepada Tuhan uh. tapi sebab kita orang Islam kita tahu perjalanan jalan ini, nak kembali kepada Tuhan tu tapi kita memahami uh, menanggapi macam mana orang yang berdosa ini uh, pada zaman itu dia dah berlakukan sebenarnya dosa dia kecil je dia, dia terbunuh ha ni saya spoil sikit lah. Dia uh. terbunuh ada seorang watak dalam ni. Yeah. bagaimana perasaan dia dihantui itu dan pengakuan confession. Hmm. Uh, yang ni kita ter ter fonsi ter tu ada dua tu ha, ter satu, ha. satu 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 apa yeah. dia tak sengaja tak sengaja, ha, tak sengaja. Uh, macam macam uh, I know duduk so saya tersentuh tak sengaja ha. Ha. tapi boleh juga ter tu sebagai ada ada upaya ha. walaupun eh uh, pagar tu tinggi saya terlompat juga. Ah. Ah. Jadi, ya, ya. Jadi terbunuh sendiri mana? Ah, eh? ya, ya. Ada upaya ke tak sengaja? Ah. So, boleh kita, buat, ah. so, kita boleh buat penilaian Dia kita uh, ada orang bila, apa bila kita melakukan sebuah dosa tu kan kadang-kadang kita melakukan silap orang selalu ada judgement. Jadi hmm. yang ini bukan untuk meletakkan hukum. Jadi kita mengikuti pergolakan watak tu uh, macam watak dalam cerita nilah uh, hmm. apa uh, saya tak saya bahasa Hussein, saya susah sebut hmm. tapi terjemahnya sangat baik. Yes. Yang saya memang saya pun puji terjemahannya yeah, memang tak. mengalir eh sangat mengalir sangat elok. Hmm. Uh, dan dia dibuka dengan opening waktu bahang dan sebagainya. Dan tapi ada satu lagi yang dia perkatakan bahawa uh, apa uh, Fordo ni dia menulis ni dia menanamkan idea. Dan idea ni macam virus. Agen hmm. dan virus tu saling saling oh. berkait dan saling oh. membiak dan bermutasi bagaimana pengakuan dos, dosa ni bagaimana dia bermutasi dan merebak sehingga menjadi, mengakibatkan sampai empat keluarga terkena oh. ter, ter, berpunca daripada satu dosa. Oh. Ah jadi okay. okay. itu okay. dia punya drama Rusia ni kalau dia buat dia buat uh, novel dia memang dengan penuh air mata penderitaan se, semuanya menderitalah hmm. betul tak Bang yes. uh, Royan dul yep. yep. banyak-banyak novel yang Daripada Rusia lah yang yeah. saya yeah. lihat lah. Betul. Terutamanya sebelum 1917, nah, sebelum ya. era komunis. Kalau anda baca novel ni, dia ditulis 1966 berarti 50 tahun sebelum revolusi sosial. Yeah. Ataupun dipanggil yeah. Bolshevik Revolution yeah. 1917. So anda tahu kenapa orang yeah. menyokong masis. Kerana yes. dalam buku ni kemiskinan, yeah. pemerasan, orang yang ada tanah memulas orang yang uh -huh. tak berharta. Bila baca ni saya dah faham kenapa apabila Lenin dan Stalin datang pada tahun 1917 dan membawa ideologi Marxis yang berasal daripada Jerman, dia disambut dengan cepat yeah. di Rusia yeah. ha, kerana kemiskinan dan juga keadaan serta manipulasi kelemahan sistem monarki yang memberikan mereka yang berharta memeras mereka yang tidak ada apa-apa kemiskinan yang ketara peluang pekerjaan yang sangat terhakis. Jadi baca log sekarang kita dah mencapai 51 sekarang. Untuk saudara Lok dan saya ucapkan terima kasih. Ha, saya akan tanya soalan yang last pada Kak Muni waktu menterjemahkan buku ini bagaimana membezakan perasaan seorang wanita yang berbangga kerana Almaya tidak mencela bangsa kita. Ha, dan yang kedua menterjemahkannya pula tanpa campur tangan sebarang perasaan sebagai wanita Melayu. Ha, taat kepada kata-kata ataupun Kenalikan ni, aku jangan terlibat ni. ini hanyalah taat kepada kata-kata daripada bahasa inggerisnya. Kita um, antara apa namanya rule of thumb, penterjemah uh, kita penterjemah bukan penulis. Okey, satu. Jadi kita kena menterjemah dengan setia uh, mengikut uh, tulisan asal. Okey, dua. Nak berapa banyak tu? Ya, itu dua perkara. Lah. <laughs> ha, maksudnya, itu yang menghakis hmm. uh, rasa gembira uh, menangnya watak yang yeah. uh, tidak uh, ayah uh, Nina, Nina Melayu, uh, Melayu. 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 Ha, itu kadang-kadang okay. kita akan berlebih kredit kepada penulisnya kerana mm. kerana kita rasa buku itu memenangkan sesuatu mm. untuk kita ha, tapi taklah tak, eh. tak. ha, kita, okay. kita alhamdulillah kena, kena, <laughs> tu, macam saya kata tadi uh, apa tu undang-undang uh, uh, pertama ialah penterjemah bukan penulis yeah. okay. uh, mm. jadi kita tak boleh Buka memandai pula macam yeah, yeah. ini betul. tak pernah nak tukar jadi tak boleh tak itu boleh. itu uh, dah salah yeah. dari segi yeah. etika ini, dia. Uh, yeah. cuma satu lagi yang yang saya tertarik tentang kontrak ni yang yang mungkin saya nak saya nak ini juga uh, sebab Uh, saya rasa penulis-penulis uh, ataupun mungkin pembaca harus harus membaca Conrad se uh, sebab uh, tak tahu macam mana nak kaitkan lah macam dalam dalam auto autobiografi Pak Samad Sa uh, Pak Samad Said dari uh, Salina ke Langit Petang kan uh, Pak Samad uh, menjelaskan yang yang uh, beliau merujuk kepada novel-novel novel Conrad untuk menulis um, Uh, sungai mengalir lesu. Yeah. Hmm. Jadi Pak Samat tak tak katalah dia dia mengikut Al uh, Maisfoli yeah. tetapi saya yakin novel uh, tu adalah metafoliya. Ya yes, yeah. saya. Kerana <laughs> dalam Sungai Mengalir Lesu uh, Latarnya sangat alam. Ha. Dan lagi tu latar Adal alam. Sebabnya uh, uh. dalam Salina Pak Samad kata Salina banyak dialog. Hmm. Jadi novel seterusnya Pak Samad kata dia nak mengur uh, mengurangkan dialog. Hmm. Uh, jadi macam Sungai yeah. Mengalir Lesu tu lebih kepada visual <laughs> yeah, yeah, kata-kata. Ya yeah, yeah. uh, yeah. naratif uh, alamnya yeah. sangat kuat yeah. Sungai Mengalir Lesu tu eh uh, sin utamanya yeah. adalah sungai yeah. hmm. yang Jadi, berada di macam hujung laluan yeah, air ini. ha dalam ni sungai sungai, ya, ya, ya. sungai, sungai berkilauan sama berkilauan emas itu Jakarta uh, Lama dari itu laluan lepas um, laluan lama pasamat ambil dan kemudian memindahkan sungai mengalir lesu uh, dia menggunakan sungai sebagai tempat utama yang di hujungnya adalah kamp tentera Jepun uh, hmm. yang sisa makanannya itu berarus dan orang menunggu di hujung arus untuk lihat uh, kulit ubi kayu kulit ubi kentang hmm. hmm. ledik atau apa-apa hmm. yang dihanyutkan oleh sungai yang berdekatan dengan kamp tersebut itu ada logik dia kerana sungai adalah defektor dalam novel pada uh, kayu-kayu yang mengalir kan yeah. semasa almayah sedang uh, kecewa tu uh, dain uh, uh, tak datang tak menepati janji jadi dia kecewa dan hujan lebat dan ada apa sebatang balak yang mengalir jadi dia tengok dia tengok balak tu hanyut tu pun macam jiwa dia yang dah pergi cita-cita mm -hmm. dia nak menjadi orang yang kaya kan Hmm. Nak, yelah nak ambil segala hasil bumi kita Dan bawa ke sana Dan hidup senang-lenang Tinggalkan kita um, Tinggal. se Amaui <laughs> Kalau ada satu lagi novel Bukan dari Malaysia dan bukan daripada Inggeris Novel apa yang Amaui nak? Bukan dari Inggeris Bukan dari Inggeris dan bukan dari Malaysia Saya bayangkan mungkin ada dari India Mungkin ada daripada Latin Mungkin daripada mana Amaui hmm. pernah baca Cerita hmm. sikit kalau Kalau Diberi peluang nak di kan? menu pembacaan saya yang sedihnya adalah datangnya dua bahasa saja iaitu bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Sekarang hmm. saya tekankan dalam bahasa Melayu sekarang. Dan bahasa Inggeris kalau bahasa novel-novel yang bukan dari Amerika atau di di apa tu di British British hmm. selalu dia adalah translation uh -huh. dan satu novel yang saya sangat uh, tertarik iaitu satu lagi pembacaan yang pedih uh, adalah uh, satu uh, novel yang saya sang baca sebenarnya ya hmm. dari uh, Bosnia hmm. uh, iaitu the devilish apa tu macam orang orang sufi orang oh, uh, oh, peperangan yang pergi perang. Oh. Okay. Uh, tapi dia pergi dia pergi perang kan penulis kosnya. Ah area itu kan di oh. muslim kan. Oh, okay. uh, dan dan uh, buku tu baru diterjemahkan dalam bahasa Inggeris selama ni belum lagi. Oh dia tulis dalam bahasa. Ah uh, uh, okay. uh, jadi uh, tentang sebab orang-orang sufi pun pergi perang kan. Uh, hmm. uh, jadi ini dia pergi perang. Itu saya tertarik dengan hmm. dengan buku tu tapi hmm. saya tak pasti boleh difilmkan sebab di sana kan tapi yeah. saya tertarik so, dengan isu dia isu yeah, yeah. orang orang agama yang pergi pegang yeah. Yeah. sebab kita kita anggap pun tak banyak dokumentasi... ...yang kita tahu tentang Perang Bosnia... ...1992-1996. Yeah. Kecuali mayat berita siarkan mayat kan. Tapi kita tak tahu siapa di belakangnya. Yeah. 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 Siapa... Saya pernah membuat share di sini pun... Uh, ...tentang Adam Yashari dan Hamid Yashari. Uh, dua komando yang membebaskan Kosovo. Yeah. Uh, ramai orang terkejut. Tapi adaptasi ini uh, nah menarik. Saya, saya nak tekan satu sebaik... ...sebab, sebab saya seorang pembuat filem. Uh. Prinsipalnya saya seorang pembuat uh, disiplin saya. Saya nak beritahu hanya... Dostoyevsky punya dosa dan balasan ni telah banyak di difilemkan oh. sama ada yeah. dalam TV format yeah. Duh selalunya ada TV format sebab ini kan seronok dibuat panjang ini kan panjang. Yeah, tapi yang yang saya dekat di hati saya sebenarnya uh, dan pada saya adalah adaptasi filem pada dari dia bukan hmm. bukan transferring macam banyak filem kan dia Transfer saja jadi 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 panjang. Mm -hmm. Jadi dua filem yang saya sangat tertarik adalah satu dari Perancis yang uh, diambil uh, nada cerita dia dari sini uh, mm -hmm. oleh Bertho, uh, mm -hmm. yang tajuk Pick Pocket. Pick Pocket. Uh, Okey. Ya, satu kemudian baru ini dibuat di Filipina uh, oleh ka teman kawan saya sekenalan saya, Lardias oh, uh, dengan tajuk Utara tamatnya sejarah. Dia diambilnya oh, dalam bahasa Melayu. Ada tak, tak? Tapi dia dia Melayu Mindanao. Oh, budaya okay. Melayu Mindanao. Tapi, tapi diarahkan dalam bahasa Inggeris. Uh, ya, jadi North uh, Jalan Tagalog. Tagalog, oh, ya. okey, di Filipina. North the end of the history. Uh, dan dia ambil, uh, dia, ambil uh, dia ambil itulah dia ambil jenis yang satu orang ter terbunuh kemudian reperkasi dia. Ha, uh. uh, dia kepada kena pada tiga family. Sambil itu yang membunuh tu bebas tak perlu cari tapi hmm. akan akan celana gil tadi hmm ya guilt. dia akan uh, uh, membunuh diri oh, okay. ha jadi it's a, hanya itu ada yang cantiknya mereka ni dia betul-betul uh, fungsi sebagai menadaptasikan dia bukan mentransfer hmm uh, book novel itu pada filem banyak baca dan jadi adaptasi ha, dia, dia dia ya. dia ya. sandarkan dia Atas. Yes, yes, nah, ya. Okey, nah, ya. uh, untuk akhir apa kata bagi log ni kita dah capai 51 mungkin boleh yeah, naik 55. Ya, terima kasih. Uh, tapi kita masih lagi buka kan log yeah, ni log sampai yang next uh, yeah, log lah open lock. sampai tengah malam. Jadi kepada sesiapa yang uh, beli, saya nampak juga sebenarnya nama-nama Macam -nama, Alwi Ismail A, dan Lok uh. Alwi terima kasih uh. Kita kena ucap yeah. lah Sebab yeah. dia memang selalu sokong ITBM Kita kena uh. ucap ke orang-orang yeah. yang selalu menyokong ITBM Setiap so, tiap kali log Abang Alwi dia mesti beli Hmm. So, setiap kali Iti Ben buat live Memang saya kena sebut lah Nama Abang Awi Daripada Saya so, ingat Langkawi Atau Kedal Jadi hmm, yeah. orang utara kan uh, Dan uh, malam ni kita ada Johan Jaafar uh, Kita ada Johan Jaafar Dia akan membicarakan tentang Biografi Eh Samad Saeed ah. Tapi bukan lagi Petang Dia biografi uh, Memberi Hati Nurani okay. Dan juga Pak Samad Daripada kami Serta buku uh, Anwar Ridwan pun dia akan Bincangkan juga ah, yeah. Untuk malam ni Dan terima kasih kepada Semua yang log dan ke, masih boleh log sehingga tengah malam ini hmm. dan a uh, staff saya tengah ber, bertukar-lomos membalas semua message. Ah uh, jadi ya terima kasih kepada semua yang log dan kami akan deliver buku ini pada hari ini insya so, Ah. Uh. Dan jangan lupa kembali malam ini kita akan ada uh, sesi uh, bersama uh, Tan Sri uh, Johan Jaafar dan juga Iwah Amzah uh, yang akan berserta dalam sesi yang Ainul cakap dan mm. uh, Nuha buku apa malam ini? eh? Nuha buku Asalina. Uh, akan diperkatakan uh, oleh uh, aktivis teater Mew Hashimanam mengenai hmm. Salina dan uh, sambil itu saya boleh berhibur -hibur dengan Sani Sudin yang akan uh, menyanyikan beberapa lagu supaya sesi ini menjadi lebih tenang dan gembira malam sebab kami tak hiburkan saudara serius dia perbincangan sepanjang petang ni pun tapi saya, saya suka. Uh, tidak ada orang menimba air untuk mencari lumpur Semua orang menimba air untuk mencari ikan Jadi saya percaya bahawa semua orang akan sanggup bersengkang mata mendapat ilmu yes. ha, Itu saya cerita kepada saudara bahawa dalam majlis ilmu Kita bersengkang mata tak cari ilmu Tapi malam ni kita bagilah sedikit hiburan dengan adanya yes. Sani Nanti bersengkang mata dah sepanjang petang eh. Sani setuju datang untuk menghibur Sambil menemani Mian Manak mengupas Nobel Salina Dan kemudian kita ada bersama dengan Tansi Johan Jaafar dan Ewa Hamzah yang akan memperkatakan biografi Pak Samad malam yeah. ni Pak yes. Samad malam Pak, malam Pak Samad, Samad dalam edisi Nuha buku dan edisi ITBM. Terima kasih kepada hmm. Kak Munni, terima kasih kepada Abang WE Saari hmm. dan terima kasih kepada Ainul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jom stream lagi pada sesi terakhir malam ni lagi 6 jam bersama Garasi TV. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.